Untuk kita mengingati dan menghargai uh, sumbangan seorang Muslim yang telah banyak menyumbang kepada pembangunan ummah, terutamanya di Asia Tenggara, yaitu uh, yang dikenali sebagai namanya Tan Sri Dr. Surin uh, Fitfuan atau nama mus, nama gelaran nama-nama dalam kekeluargaannya sebagai Abdul Halim Ismail. Ismail. jadi ia, beliau merupakan salah seorang tokoh uh, yang banyak uh, menyumbang dan pemergian beliau pada 30 hari bulan November 2017. Jadi uh, jadi hari ini adalah uh, tahun ketiga uh, pemergian beliau ke pangkuan uh, Allah Subhanahu Wa Taala. Marilah kita sama-sama dahulu membacakan menghadiahkan surah Al-Fatihah kepada Allah ya Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirobbilalamin. alamin. rahmanirrahim Malaikatul Mukminin. Iya kan Abu Dua. Iya kan Amin amin semoga Allah uh, meng <coughs> menjadikan beliau antara golongan terdiri daripada golongan soleh dan solehah Salih di, di hari akhirat. Tuan-tuan dan puan-puan uh, semua uh, kenang forum kenangan ini ialah untuk kita berkongsi malam ini kerana Uh, kita dapati ramai sekali uh, dari kalangan masyarakat Muslim di Asia Tenggara, terutama di Malaysia, yang mempunyai kesan dan hubungan uh, juga di Indonesia bersama dengan uh, Pak atau Allahyarham uh, Dr. Surin. Beliau uh, amat rapat uh, dengan komuniti penyelidik dan intelektual di UKM dan pihak UKM pada tahun 2020, 2017 telah menjemput beliau untuk memberi suatu ucapan yang disebut sebagai ucapan Tunku Chancellor dan teks ucapan beliau juga telah di, telah diterbitkan dan insyaAllah kita boleh berkongsi nanti dan beberapa bulan selepas itu beliau telah meninggal dunia dipanggil ke pangkuan Ilahi. Cuma selepas dalam tempoh perhubungan beliau dengan pihak UKM, pihak UKM telah menyahut menyambut hubungan kerjasama itu dan menjadikan Pondok Bantan iaitu sebuah madrasah agama yang diasaskan oleh Datuk beliau iaitu Tuan Haji Yaakob Abdul Rauf itu ya, seorang pengasas madrasah di sebuah uh, perkampungan Muslim di daerah atau di wilayah yang bernama Nakon Sitamara. Madrasah ini di, sekarang ini disebut sebagai Madrasah atau Makhad Misbahuddin. Tetapi di kalangan penduduk di Nakon atau wilayah wilayah Nakon ia dikenali sebagai Pondok Bantan. Di, di situlah uh, um, ibunya yang masih ada Hajah Sofia uh, masih hmm. lagi uh, alhamdulillah uh, walaupun kurang sihat dan anak adik-adik beliau masih lagi berada di kawasan dan tinggal di kawasan pondok tersebut dan UKM menjadikan pondok itu sebagai salah satu daripada pusat khidmat ...komuniti UKM di Nakon bersama dengan masyarakat muslim di Nakon Sitamarak. Eh uh, sehubungan dengan itu juga baru-baru uh, ini pihak uh, se satu kumpulan penyelidik dari UKM telah diberi satu peruntukan untuk uh, membuat kajian lanjut tentang uh, pemikiran dan sumbangan-sumbangan uh, uh, Dr Surin dan kumpulan penyelidik itu sedang masih wujud dan sedang aktif uh, menyelenggarakan dan ini adalah sebahagian daripada kerjasama dengan kumpulan penyelidik yang kita maksudkan tersebut. Namun uh, kita dapati uh, penglibatan Dr. Surin juga uh, begitu aktif uh, dengan banyak lagi universiti-universiti di Malaysia terutamanya antaranya di Universiti uh, UNIZA, Universiti Sultan Zainal Abidin di Terengganu serta USAS agak rapat dengan Universiti Sultan Azlan Shah dan beberapa lagi institusi pendidikan yang ada di negara kita. Jadi itu antara latar belakang bagaimana hubungan beliau dengan komuniti atau masyarakat Islam di negara kita di Malaysia ini. Jadi sebagaimana saya sebut di awal tadi, hubungan beliau dengan Abim juga amat rapat dan mempunyai beberapa pertemuan-pertemuan uh, bagi membincangkan hal ehwal uh, masyarakat Islam di dunia Islam hari ini. Uh, penglibatan Dr. Surin tertunjuk apabila beliau telah uh, dilantik sebagai uh, Setiausaha Agung ASEAN pada tahun 2008. Hingga 2012. Saya ingat begitu. Dan hmm. setelah itulah. Uh, peranan beliau begitu mengesankan. Dan pemergian beliau yang begitu mengejut. Telah uh, mengundang banyak sekali. Uh, bicara dan kenang-kenangan. Yang kalau kita ikuti dalam YouTube. Program apa ni. Uh, Ucapan-ucapan beliau. Dah saya ikuti sejak 2-3 hari lalu. Uh, pelbagai pihak telah... Uh, terlibat eh dalam uh, mengenang sumbangan-sumbangan uh, uh, alaiyarham Dr Surin yang saya lihat terangkum dalam erti uh, sebagai seorang yang memperjuangkan uh, sebuah masyarakat yang uh, bersatu dan mengembangkan nilai-nilai yang panggil nilai-nilai kesejagatan terutamanya nilai tolerance, nilai toleransi dan uh, persepahaman. Di antara masyarakat Asia Tenggara yang majmuk dan berbilang kaum di rantau Asia Tenggara ini. Jadi ini antara latar belakang sedikit bagi sebahagian yang tidak bias, tidak terbiasa dengan peranan Dr Surin dan peranan forum inilah untuk kita membuat menghargai eh, sumbangan tokoh-tokoh yang sebegini yang sekiranya kita tidak lakukan. Maka generasi muda terutamanya tidak dapat menghargai uh, sumbangan-sumbangan tokoh-tokoh yang penting Yang telah menyumbang kepada kemajuan masyarakat Islam di Asia Tenggara terutamanya Jadi Alhamdulillah bersyukur kita malam ini kita mempunyai tiga panel Seorang bernama uh, Achan Abdul Razak Panemale Beliau adalah seorang pensyarah di Universiti Walailak. Thailand. Jadi Universiti Wallaila ini terletak di wilayah Nakhon Sitamarat. Berdekatan dengan pondok Bantan yang saya sebutkan tadi. Berjiran. Dan uh, Achan Abdul Razak ini antara pengkaji politik di politik dan masyarakat Islam di uh, Thailand. Kita yang kedua ialah uh, Dr. Farid Muhammad Zain. Uh, beliau ialah seorang pensyarah dan penyidik minoriti, hal ehwal minoriti Muslim di uh, Asia Tenggara. Banyak menulis, banyak pelbagai uh, perkara dan beliau boleh membaca teks uh, dalam bahasa Thailand. Uh, saya tak pasti beliau belajar di mana. Tetapi uh, uh, kerana itu kita uh, dia banyak berkongsi dengan saya buku-buku yang dalam bahasa Thailand yang kita minta beliau berkongsi. Uh, malam ini dalam Uh, dalam apa dalam perbincangan tentang uh, Dr Suri Biswas. Kemudian kita ada Dr Muhammad Nurmanuti, alhamdulillah sudah terlibat begitu lama dalam bidang uh, hubungan gerakan Islam di uh, negara kita. Dan selepas itu saya mohon semua yang ada di sini boleh berkongsi pengalaman tuan-tuan di dalam sama ada di dalam chat yang ada atau nanti boleh saja menulis kenangan dan sumbangan beliau dalam pengalaman masing-masing. Tuan-tuan juga boleh berkongsi foto-foto yang ada barangkali dalam simpanan untuk direkodkan oleh Urustia. Dan saya akan membuka ruang kepada tuan-tuan juga untuk memberikan pendapat dan kenangan selepas kita mendengar ulasan dari panel selama 15 minit seorang dan kemudian kita akan membuka kepada perbincangan dan kita ucap banyak terima kasih kepada rakan-rakan yang daripada Thailand dan Indonesia yang turut serta dalam pertemuan kita pada malam ini. Bagi memulakan acara kita, saya ingin menjemput saudara Muhammad Faisal, Presiden ABIM untuk memberikan kata-kata pembukaan dan saya harap saudara Faisal sudah bersedia. ...untuk mengenang surin dalam konteks generasi muda. Silakan Ustaz Faisal, sila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya mulakan uh, Dr. Muad Razak Idris, moderator kita pada malam ini. Uh, yang juga mantan Presiden Abim. Yang saya muliakan Dr. Muhammad Nur Manuti, juga mantan Presiden Abim. Panelis uh, kita pada malam ini. Uh, Mr. Abdul Razak Pandamale, maaf saya kalau uh, tersilap sebut. Dr Farid Makzin yang semelakan juga Profesor Datuk Wira Dr Ismail Ibrahim sahabat-sahabat uh, uh, daripada Thailand, Indonesia dan sahabat-sahabat daripada Malaysia yang bersama kita untuk berkongsi tentang uh, sosok figura besar hebat uh, bangsa Melayu dalam bidang diplomat antarabangsa. Uh, alhamdulillah uh, bagi pihak ABIM uh, ia adalah merupakan sesuatu yang amat baik untuk kita meneliti membuat kajian dan untuk kita berdiskusi tentang idea-idea besar, gagasan besar seorang tokoh yang bernama Allah ya Rahim, Tan Sri Dr. Surin Abdul Halim Ismail Suwan yang mana Abim antara gerakan Islam yang amat rapat dengan beliau. Kalau saya boleh kongsi bersempurna dengan Muqtamad Abim pada tahun 2003 sebab itu Tuan Haji Ahmad Azam Abdul Rahman menjadi Presiden Abim Abim telah menjemput mengundang beliau. Uh, untuk memberi ucap pertama dalam satu program di Anjung Rahmat di Gombak dan um, beliau pernah sebut beliau uh, uh, dalam ucapan beliau ada di YouTube merata dunia beliau pergi uh, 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 menerima undangan OIC undangan pelbagai institusi pemikiran-pemikiran antarabangsa beliau merasakan bahawa tidak lengkap diri beliau tetapi apabila beliau menjejak kaki di Anjung Rahmat waktu itu dalam program Abim Beliau merasakan ia adalah satu yang sempurna untuk diri beliau Untuk beliau bawa gagasan yang lebih besar Jadi ini antara coretan-coretan uh, kata-kata uh, Allahyarham Surin Piksuan Ketika beliau berceramah uh, di Abim pada tahun 2003 Baik, uh, menarik kalau kita bicara tentang uh, Dr. Surin ya eh, uh, Dalam uh, era Thailand kita faham pergolakan yang pelbagai uh, Yang dimana bangsa Melayu ataupun umat Islam berada dalam kancah minoriti tetapi lahir seorang sosok figurah yang saya fikir tidak tidak kurang hebat dia adalah seorang figurah yang mendapat uh, pengiktirafan antarabangsa yang di mana dia adalah merupakan uh, sebuah uh, seorang tokoh diplomasi yang menjadi benchmark mana-mana tokoh diplomat uh, hari ini cuba untuk meletakkan diri Dr. Surin Piswan sebagai benchmark untuk kayu ukur untuk dicapai apakah uh, mungkin perkara-perkara besar yang boleh kita uh, teliti telaah uh, saya fikir sudah tentu antara perkara utama termasuklah tentang pemikiran Surin Beswan. Beliau sering kali menekankan aspek uh, progresif tentang bagaimana kita melihat uh, umat ini secara berfikiran ke hadapan. Sebab tu uh, dalam satu artikel ya, eh, uh, beliau pernah pernah menyebut tentang uh, celebrating the diversity of opinion among the community. Kita harus celebrate Meraihkan kepelbagaian pemikiran dan kita tidak harus uh, bersetuju dengan pemikiran yang opresif yang menekan menindas dan sebagainya dan beliau suka untuk quote kata-kata jalan paul Sartre yang menyebut bahawa merchants of old goods are gone people who use to peddle outdated concepts idea and habit are gone we are new vendors this is our bazaar so dia, dia nak sebut bahawa dalam konteks semasa kita harus compete dengan pemikiran baru supaya kita Terus relevan dalam konteks umat Kehadapan membawa pembangunan Membawa uh, Kesejagatan yang lebih besar dan yang kedua Mungkin uh, yang terakhir uh, Antara Pemikiran besar beliau ialah bagaimana Beliau menyatukan ASEAN Beliau menekankan aspek sewaktu beliau menjadi Secretary General ASEAN Beliau menekankan aspek keseimbangan Kerana beliau sebut tentang dikotomi yang berlaku di ASEAN ya, uh, Antara negara yang Uh, pesat membangun dan negara yang kurang membangun sebab ASEAN ini kalau kita lihat dalam konteks uh, berlaku perbezaan uh, antara jurang ekonomi kesenjangan ekonomi yang berlaku jadi Surin cuba untuk melihat ASEAN itu sebagai sebuah entiti yang besar uh, seperti EU bagaimana boleh kita bekerjasama untuk, ber, untuk uh, berdiri sama tinggi dan duduk sama rendah jadi sebab itulah akhirnya uh, idea ini telah dibawa oleh Uh, peganti beliau Dengan nama ASEAN Communities Ini penting uh, Kalau kita lihat uh, ASEAN Communities 2015 ini Inspirasi besar Datang daripada Suri Fiswan Yang melihat bagaimana ASEAN itu sebagai Sebuah warga Warga ASEAN satu komuniti yang besar Yang sama saling Bantu-bantu Untuk memperkasa pendidikan Ekonomi pembangunan mapan Dan sebagainya Dan ini yang disebut oleh uh, Her Excellency Elizabeth When sukesko tentang bagaimana Suri ini mempunyai peranan yang besar untuk melihat uh, ASEAN berkembang dengan lebih uh, besar. Jadi, sudah tentu uh, kita melihat uh, insyaAllah akan dikupas oleh panel lain seorang tokoh besar uh, daripada pondok di Takon Tamarat boleh bangun uh, untuk menempuh nama bukan hanya di Thailand, bukan hanya di Asia Tenggara tapi menjadi tokoh besar di dunia dan ramai memberi ekspektasi yang besar kepada beliau uh, untuk beliau sebenarnya, selayaknya menjadi tokoh Melayu yang pertama menjadi Serius Agung Pertubuhan Maksud-Maksud Bersatu PBB tetapi uh, mungkin uh, belum capai hajat ekspektasi rakyat, umat waktu itu apapun insyaAllah, kita yakin dengan uh, kebangkitan uh, generasi muda, generasi akan datang kita harus melihat Surin Piswan ini sebagai seorang tokoh yang harus untuk kita letakkan benchmark yang besar untuk uh, kita lihat sumbangan beliau untuk kita sama-sama juga menjadi golongan yang memberi sumbangan besar kepada umat seperti mana Surin Piswan tu insyaallah. Jadi itu saja harapan besar kepada anak-anak muda dan juga mungkin kepada nasihat kepada diri saya sendiri kita harus bangkit bangun untuk menjadi pengganti kepada beliau insyaallah. Terima kasih. Sekali lagi bagi pihak Abim Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Waalaikumsalam Terima kasih banyak kepada Saudara Muhammad Faisal Presiden Abim Atas ucapan pembuka yang begitu baik Tentang peranan dan sumbangan Surin Pitsuan Dr. Surin terutama dalam konteks Penyatuan ASEAN dan Penerapan nilai-nilai keseimbangan Dalam masyarakat kita Uh, harap uh, saudara Faisal tidak uh, keluar lagi sehingga ke hujung dan uh, nanti di hujung mungkin saya akan uh, minta beliau membuat kupasan akhir. Uh, saya persilahkan uh, Ustaz uh, Achan Abdul Razak untuk memulakan bicara beliau tentang surin, uh, sembangan terhadap masyarakat Muslim di Thailand terutamanya dan uh, sikap dan apa penghargaan masyarakat muslim di sana terhadap peranan dan penglibatan Surin sepanjang hidup beliau silakan Bismillahirrahmanirrahim yang saya muliakan yang Dr Muhammad Raza Idris selaku moderator para panel Dr Muhammad Manuti Uh, Dr. sahabat saya Dr. Farid Mazin serta para uh, peserta semua dalam forum kenangan ini Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh uh, pertama saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Abim dan juga UKM yang sudi mengundang saya sebagai uh, salah seorang panel pada malam ini, sebenarnya kalau mengikut uh, kelayakan saya belum layak untuk uh, memberi apa ni pandangan untuk uh, satu forum yang saya kira penting dan juga besar, gah, kerana forum ini saya yakin uh, ditunggu dan ditunggu dinanti oleh para peminat, para para pencinta ilmu, para cendekiawan dan juga golongan intelektual di alam nusantara ini. Baiklah saya akan cuba mengetengahkan beberapa pandangan setakat apa yang saya Ikuti dan saya uh, pelajari selama ini uh, Kebetulan saya di Narkosi Semarang ini selalu sering bertemu beliau Waktu beliau balik ke kampung di Pondok Bantang Dan beliau ni jenis uh, orang yang suka kalau balik Mesti ada macam majlis pertemuan di kalangan penduduk tempatan Dan juga dia suka mengadakan macam Apa panggil? Mengeteh lah kalau kita istilah mengeteh eh mengeteh ke mengetih. Selepas uh, maknanya mengopi, minum kopi dan sambil berborak, berbual, begitulah keadaan beliau apabila beliau balik menziarahi kampung halaman di Bantan ini. Um, sebenarnya untuk membicara pasal tokoh yang besar ini rasanya terlalu kecil eh? kerana beliau begitu terkenal di peringkat bukan sahaja di peringkat uh, rantau tapi global telah dimaklum beliau uh, sebagai tokoh sosok figura yang terkenal sebagai ahli politik sebagai cendekiawan sebagai pemikir dan juga sebagai ahli diplomat yang disegani ramai uh, saya secara peribadi uh, sempat berkenalan beberapa uh, Waktu dan ketika apabila beliau balik ke kampung dan dan daripada situ sempat berbincang serta mendengar mengikuti kuliahnya uh, di Walailak University ini uh, di kampus Universiti Walailak ini kerana sering diundang untuk memberi ucapan ataupun uh, keynote address uh, kepada uh, majlis dan juga forum serta seminar yang diadakan di Walailak ini. Uh, saya dapati bahawa ber uh, idea bernas yang dilontarkan itu uh, di apa ya di, di di diambil kira oleh para peserta dan juga golongan-golongan uh, uh, pemerintah di Thailand kerana uh, sebagai kita sedia maklum bahawa beliau melupakan lulusan Howard uh, University dan uh, mempunyai kelayakan serta latar belakang yang amat menarik sebagai bekas uh, mantan timbalan perdana menteri, uh, maaf, timbalan menteri uh, uh, dalam luar negara, luar negara dan kemudian menteri berfolio sebagai menteri luar serta seterusnya sehingga mencapai kemuncak sebagai setiausaha agung ASEAN. Jadi ber, ber berbekalkan latar belakang inilah uh, beliau diiktiraf diakui, dihormati dan disanjungi. Saya melihat bahawa sumbangan beliau kepada umat, kepada masyarakat tempatan baik dan juga di peringkat nasional itu sangat besar. Kalau kita melihat dari sudut konteks Islam, masyarakat Islam Melayu saya rasa amat besar. Walaupun secara tidak langsung kita melihat bahawa sekarang ni dikenal sebagai apa ya uh, academic of islamic study di Prince of Songkla University di Patani itu pun uh, secara tidak langsung beliau adalah di antara perintis awal uh, supaya ditubuhkan satu institut pengajian Islam di Patani untuk memenuhi tuntutan dan juga anak-anak uh, uh, Melayu Muslim di sana supaya dapat belajar di di di, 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 di universiti yang berdekatan di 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 petani Dan di samping itu se secara tidak langsung juga kalau kita teliti beliau juga memberi sumbangan kepada uh, urusan keagamaan baik di peringkat uh, antarabangsa dan juga di peringkat negara Thai seperti uh, urusan haji uh, beliau telah diberi amanah oleh kerajaan Thai uh, di samping itu beliau juga terlibat dalam program-program yang uh, melibatkan uh, uh, kependidikan keagamaan. Itu di antara yang saya dapat uh, ikuti setakat ini ya. Uh, seterusnya saya lihat yang yang menjadi satu perkara yang menarik pada saya ialah apabila beliau menjadi uh, wakil rakyat mewakili parti Demokrat uh, apa yang saya ingin kongsi di sini ialah uh, beliau satu-satunya calon muslim yang bertanding di kawasan bukan muslim iaitu di di Nakonsen Semara ini menu muslim itu ada malah adalah merupakan golongan minoriti tetapi beliau berjaya mengekalkan kerusinya uh, kalau tak silap saya 8 8 apa ya 8 uh, 8 kali 8 kali bertanding tu beliau tetap dapat mengekalkan kerusi parlimen tu di kawasan di yang yang ditandingi Dinakosis Sembara itu, ini satu keajaiban bagi saya kerana jarang kita dapat uh, me, melihat bahawa ada calon Muslim yang bertanding di kawasan bukan non-Muslim tetapi menang. Dan Sur, Dr Surin adalah satu-satunya tokoh yang mampu melakukan hal demikian berbanding dengan. Uh, wakil rakyat di Patani, di Naratiwa, di Jala dan juga di, di Setoy sebagainya. Tapi Dr. Serin lain saya lihat. Ini merupakan satu perkara yang perlu kita memberi perlu memberi perhatian kenapa beliau berjaya mengekalkan kerusi dan uh, di samping itu dapat memenangi hati uh, rakyat tempatan yang bukan Muslim tetapi mencalonkan beliau sebagai wakil rakyat dan sehingga uh, diberi kepercayaan untuk memegang uh, kerusi uh, di awal pertandingan beliau uh, menjadi setiausaha politik kepada Chuan Lik Pai bekas perdana menteri dan juga lepas itu menjadi setiausaha politik kepada Trairong Suwanakri iaitu uh, menteri dalam negeri dan lepas itu beliau ber uh, uh, banyak memai peranan dalam uh, dalam politik di Thailand baik di peringkat nasional dan juga antarabangsa sehinggalah beliau uh, menjadi menteri luar Thailand untuk tiga tahun tempoh tiga tahun kata lisa saya kemudian dilantikkan lagi untuk menjadi setiausaha se agung uh, ASEAN ini adalah merupakan satu pada saya satu keajaiban bagi uh, seorang sosok seorang politik tokoh yang beragama Islam tapi akhirnya berjaya Uh, dilantik diberi kepercayaan oleh kerajaan Thai untuk mema, uh, menduduki kerusi-kerusi yang yang strategik yang penting uh, seperti yang saya sebut tadi. Satu perkara lagi saya ingin contoh di sini sebenarnya uh, waktu waktu beliau dicalonkan di di, uh, di uh, apa ni nama beliau uh, akan dicalonkan sebagai stesagon uh, PBB waktu itu uh, kalaulah Uh, parti demokrat yang beliau wakili itu menjadi kerajaan waktu itu memang sah uh, beliau akan dicalonkan untuk uh, kursi penguat peni agung PBB tapi nasibnya kurang baik kerana waktu itu parti yang memerintah nanti menerajui kerajaan Thailand adalah parti bukan demokrat tapi parti Thai, -Rak Thai iaitu parti yang dipimpin oleh Taksin bekas Perdana, Perdana Menteri jadi parti demokrat sebagai bagi parti pembangkang waktu itu. Uh, jadi apa yang saya ingin beri kesimpulan di sini, jika Parti Demokrat uh, menang dan dan menerajui kepimpinan kerajaan waktu itu, memang sah Dr. Seri akan dicalonkan oleh kerajaan Thai kerana uh, saya lihat bahawa ahli parlimen, wakil rakyat dan juga uh, uh, ahli politik dalam Parti Demokrat, sendiri, Demokrat itu sendiri pun memberi kepercayaan kepada Dr. Surin uh, begitu tinggi sebagai figura politik yang berkemampuan, berkaliber dan berwibawa. Saya ingat di antara awal, saya ingat itu saja yang saya dapat kongsi bersama supaya dapat sebagai pengenalan sosok uh, figura Dr. Surin kepada uh, para pendengar semua. Sekian, terima kasih. Terima kasih, terima kasih banyak kepada Achan uh, di atas pandangan awal yang memperlihatkan uh, watak dan juga peranan dan penerimaan. Saya ingat poin penting uh, Achan tadi bagaimana uh, Dr Surin diterima sebagai seorang Muslim dan penerimaan oleh masyarakat Buddha atau uh, mereka yang beragama Budhis di, uh, di wilayahnya di Nakhon Si Thammarat di mana uh, masyarakat muslim di wilayah Nakhon itu uh, adalah 10% daripada keseluruhan uh, penduduk di wilayah uh, tersebut dan ini suatu perkara yang perlu dikaji untuk melihat apakah ramuan dan juga uh, penampilan atau persembahan yang mem membuatkan beliau di Angkap sebagai pemimpin bagi masyarakat bukan Islam di wilayahnya. Dan ini saya ingat satu poin yang boleh dikembangkan lagi oleh ramai kawan-kawan yang ada di sini. Kita mengalukan uh, saudara Muhammad Jalaluddin, Waimek, uh, uh, Thailand. Uh, saudara Muhammad Jalaluddin, uh, salam dulu. Ini kawan uh, Dr. Muhammad Nur. Ingat lagi... Assalamualaikum. Brother Muhammad Jalaluddin. How are you? Please unmute ya. Kita tak dengar. Tak apa selepas ini nanti saya bagi ruang untuk memberi pendapat ya. Kita ada saudara Muhammad Qasim dari Bangkok. Nanti juga boleh memberi pandangan kepada kita. Saya memohon uh, saudara Muhammad Dr Farid untuk menyambung uh, perbincangan ini dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih uh, saudara moderator Dr Razak yang berminat dengan dengan uh, isu Surin Peksuan uh, kebelakangan ini uh, yang dihormati rakan-rakan uh, ahli panel dalam forum yang diadakan pada malam ini Dr. Acan Razak Pandang Malam dan juga uh, Profesor Dr. Makno Manuti yang dihormati Profesor Datuk uh, Ismail Ibrahim uh, yang dipertua ABIM uh, saudara Faisal Uh, mungkin ada guru-guru yang lain yang bersama-sama dalam program pada malam ini. Kemudian uh, tidak lupa kepada rakan dan juga uh, peserta yang mengikuti uh, forum yang diadakan pada malam ini. Alhamdulillah syukur kepada Allah SWT. Uh, tiga ta tahun eh, tiga tahun pemergian Allahyarham uh, Allah Yarham Surin Pilsuan. Uh, saudara Abdul Halim bin uh, Ismail bin Yakub uh, seorang ulama ataupun generasi ulama yang terkenal di Nacon Sitamara. Eh uh, apa dia meninggal ketika berumur 68 tahun. Uh, dan seorang yang aktif eh seorang yang aktif dalam uh, apa dia pembangunan masyarakat di, di di Thailand dan juga di ASEAN uh, saya melihat bahawa tokoh uh, Dr Surin Pitsuan ini merupakan uh, seperti yang disebutkan oleh uh, Achan Razak tadi seorang tokoh yang uh, terkenal bukan sahaja di peringkat uh, Thailand di peringkat Nusantara ASEAN. Asia Tenggara, ASEAN dan juga di peringkat dunia. Eh, seorang tokoh di kawasan rantau Asia Tenggara yang dicalonkan sebagai CEO uh, PBB ini bukan calon-calon orang lah. Kan? Kalau tidak, uh, mana kan namanya disebut kan? sebagai salah seorang yang tercalon menggantikan Kofi uh, Annan pada masa itu. Dan uh, mengenali ataupun uh, me, me, menelusuri uh, tokoh uh, suri pesuan ini merupakan satu-satu uh, orang kata keistimewaan kelebihan yang ada pada uh, loya ram surin pesuan ini sebagai seorang tokoh uh, apa dia pembangunan masyarakat kemungkinan kita tidak begitu begitu uh, apa dia menarik perhatian tapi kalau dia berada di kawasan yang majoritinya adalah Buddha kan, dan boleh uh, membentuk diri sebagai seorang yang uh, dihormati kan. kalau kita pergi ke Nakhon Si itu kalau Tidak sebut secara Surin saja orang semua kenali dan juga menghormati bukan sahaja di Nakhon Si juga di kawasan Bangkok kan kawasan Bangkok pernah dicalonkan semasa pada saat-saat kematian Surin nama telah dicalonkan sebagai apa dia calon uh, datuk bandar untuk Bangkok. Ha, itu satu uh, dah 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 disebut-sebut oleh masyarakat Bangkok. Cuma sayang sebab dia beliau pergi lebih awal meninggalkan kita. Dan itu yang uh, memberi satu uh, perkara yang mengagumkan kepada tokoh yang uh, saya uh, um sama juga seperti bapa daripada Indonesia terlibat secara langsung dalam program awal maknanya suri apa Nakon Sitamarak ni sebuah wilayah yang yang apa dia kalau orang tidak mengenali orang menganggap Nakon ini sebagai wilayah yang uh, mungkin kalau pergi ke sana mesti menyediakan Uh, bekalan makanan. Kemungkinan tak ada kedai orang Islam. Kemungkinan tak jumpa dengan kedai uh, ataupun tak jumpa dengan orang Islam. Mungkin tak pandai cakap Melayu. <coughs> Mungkin akan mengalami kesusahan. So, be uh, begitu juga kepada kami pada peringkat awal. Bila nak pergi ke Nakon, uh, sedia bekalan makanan yang cukup untuk tiga hari ataupun uh, dua malam masa seminar Amran uh, yang diadakan. Tapi rupanya kita pergi sana, sangat mengejutkan. Bila Uh, ada apa dia jumpa dengan ramai orang Islam kemudian uh, bukan sahaja orang Islam malah boleh bercakap Melayu kan Melayu yang digunakan uh, menggunakan dialek uh, Melayu utara ataupun Melayu Kedah sebahagian so itu jadi menimbulkan tuan-tuan tanya eh kenapa tidak menggunakan bahasa Melayu Patani atau bahasa Melayu Kelantan sebaliknya menggunakan bahasa Melayu Uh, Dialek Kedah. Jadi bila kita uh, bertanya barulah uh, terbuka sejarah uh, bagaimana kewujudan orang Islam di kawasan Nakhon itu dan bila kita baca kepada sumber-sumber uh, uh, yang ada, rupanya mereka ini merupakan sebahagian daripada uh, masyarakat yang dibawa yang dibawa daripada Tanah Melayu, sama ada utara pada masa itu Kedah dan juga uh, kawasan Patani ke Bangkok tapi oleh kerana uh, perjalanan yang jauh kan di Bangkok itu uh, mungkin rakan-rakan yang biasa dengan sejarah ini boleh perbetulkan uh, kalau saya salah uh, sebelum sampai ke Bangkok itu rupanya sebahagian besar ditempatkan di kawasan Nakhon itu so di situlah bermulanya sejarah kewujudan orang Islam di Nakon dan kewujudan uh, orang Melayu yang bercakap bahasa dialek utara. Okey itu satu berkaitan dengan, dengan Nakon. So uh, kita dah mula uh, melihat uh, orang Islam di Nakon ini satu uh, masyarakat yang uh, sama juga dan malah mengagumkan lagi kalau pergi sekarang ni ada hotel uh, halal hotel yang diusahakan oleh orang Islam. Kan? Bukan, satu, bukan satu, tapi beberapa. itu yang mungkin kalau di tempat lain kita agak susah nak jumpa ini. Okey, itu satu. Dan yang kedua, sebab soalan malam ni agak soalan terbuka yang okay? tidak diberikan oleh moderator. Jadi saya saya mungkin cerita sajalah apa yang yang apa dia dirasakan penting Ataupun pengalaman yang dilalui. Ke perkara kedua tentang surin ini. Uh, dalam konteks uh, um, pembangunan umat Islam. Okay, pembangunan umat Islam tema kita ialah bagaimana surin itu sebagai seorang tokoh uh, reformis. Nah, dapat mungkin aspek reformis nanti boleh diberikan oleh uh, Profesor Dr. Manamanuti. Lah. <laughs> Cuma saya nak sebut berkaitan dengan... Uh, Uh, sumbangan uh, surin kepada masyarakat Islam uh, di Thailand dan juga di mungkin di ASEAN lah. Uh, semasa saya masukkan poster ini ke dalam Facebook, ada kawan uh, bertanya uh, sejauh mana sumbangan surin kepada masyarakat Islam di Thailand. So, satu soalan yang agak uh, susah juga nak menjawab. Kan? Okay. Tapi Uh, apa yang yang kita boleh uh, lihat ialah uh, yang pertama seperti yang disebut oleh uh, Chan Razak tadi dalam masyarakat majoriti agama Buddha baca lekata ada seorang uh, bernama Suri uh, Muslim dan uh, mas bertanding pilihan raya uh, mewakili parti Demokrat dan uh, Suri ini dia dia tak pindah parti macam beberapa uh, calon ataupun beberapa wakil rakyat di kawasan selatan di kawasan Patani ini dia dia berpindah kan? satu parti ke satu yang lain. Tapi Suri ini dia konsisten uh, dengan parti Demokrat. So bila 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 di, di uh, calon ataupun menjadi wakil rakyat pada uh, kawasan Nakhon. Uh, mewakili Demokrat uh, ada satu masa Demokrat boleh memerintah, tapi di kebelakangan ataupun semasa Surin menjadi wakil rakyat tu dia bukan parti yang memerintah uh, Thailand mungkin uh, mungkin uh, Doktor Ajar Razak boleh betulkan bukan parti yang memerintah jadi Surin uh, cuma jadi wakil rakyat bagi Demokrat uh, mewakili masyarakat uh, uh, Islam atau masyarakat uh, Nakon. Tapi dia bukan sebuah kerajaan. Ha, jadi kemungkinanlah saya merasakan uh, seperti ini. Kemungkinan uh, uh, usaha dan juga uh, suara suring itu tidak mewakili kerajaan pada masa itu. Uh, tapi macam mana pun uh, peranan suring itu tidak tidak boleh dinafikan dalam membela masyarakat Islam di di Thailand khususnya dalam uh, islamisasi beberapa aspek contohnya islamisasi kepada a uh, pendidikan Islam di Thailand okey kemudian uh, aspek uh, mungkin agak uh, sensitif sikit ialah isu keamanan di Patani ha, saya sa, be be membaca beberapa Uh, tulisan yang ditulis. Uh, yang kedua dalam konteks uh, uh, semasa interview temu bual uh, wartawan terhadap Surin uh, ada menyentuh tentang isu masyarakat Islam di Patani. Uh, saya melihat ada dua uh, sumbangan ataupun dua uh, pemikiran uh, Surin di sini. Yang pertama dia dia tidak suka uh, pihak pemerintah Thai menggunakan uh, tentera dalam menyelesaikan isu uh, konflik di selatan Thai di Patani. Itu satu. Lepas tu yang kedua, dia melihat uh, apa dia? Uh, pertentangan ataupun berlakunya uh, pertentangan antara orang Melayu dengan orang Buddha di Patani itu Uh, boleh boleh menjejaskan uh, proses keamanan. So, apa yang uh, pada kita boleh lihat daripada ucapan ucapan Surin dalam konteks uh, keamanan di Patani ini, Surin lebih suka uh, menggunakan pendekatan uh, dialog ataupun memahami budaya. Antara satu sama lain antara orang Melayu dengan orang uh, Thai di kawasan uh, selatan itu dan uh, apa dia semua orang uh, nakkan kepada keamanan dan orang Islam uh, harus menonjolkan uh, banyak ucapan-ucapan dia sama ada bukan saja orang di, di Perancis tapi malah di kawasan-kawasan ASEAN yang lain. Uh, perlu menunjukkan sifat toleransi yang pertama yang kedua perlu uh, menunjukkan uh, kehebatan uh, kehebatan dalam bidang-bidang uh, pendidikan dan dalam bidang uh, keislaman. Lah. kan dia selalu sebut tentang ayat quma uh, arsalna kailla rahmatan lil alamin kan rahmat uh, kepada sekalian alam itu perlu di Terapkan kepada orang Islam dalam konteks uh, nak, beru, nak berada bersama-sama dengan masyarakat uh, di Thailand yang beragama Buddha. Okey. Uh, lebih masa ke Dr Razak. Boleh, boleh. Sila, sila. Okey. Uh, saya bagi satu lagi tentang. Uh, ASEAN eh tentang ASEAN dia dilantik sebagai a uh, Agung ASEAN pada 2008 sehingga 2012. Uh, bila dibaca tentang beberapa uh, sumbangan lah sumbangan uh, ASEAN tadi, saya melihat uh, semasa uh, Surin menjadi a uh, Agung ASEAN ni um Mungkin okay, ini perasaan saya lah yang okay, berdasar kepada pengamatan uh, organisasi ASEAN itu disebut-sebut oleh um, oleh masyarakat ASEAN pada masa itu ada satu buku yang yang ditulis oleh Surin tentang uh, bagaimana masyarakat ASEAN ataupun uh, ASEAN Community itu perlu dibentuk di, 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 di dan uh, Surin banyak kali Uh, di mana-mana tempat dia pergi, dia menceritakan tentang keperluan ataupun keyakinan umat Islam uh, pada masa itu untuk uh, mengangkat martabat ASEAN itu. Kan? Sebab ASEAN itu dia sebut uh, berada di satu kawasan yang strategik, sangat strategik dia kata. Di uh, sebelah timur, Jepun, China, Korea, di sebelah utara ada India di sebelah uh, barat ada negara-negara Arab dan juga Eropah dan sebagainya. Jadi sejak daripada zaman sejarah lagi ASEAN uh, dikunjungi oleh masyarakat antarabangsa. Tadi kenapa uh, pada masa sekarang ini, orang melihat uh, apa dia usaha menaikkan negara itu dalam bentuk negara-negara uh, yang terpisah kan Indonesia dengan Indonesia Thailand dengan Thailand, Malaysia dengan Malaysia. Dia tidak melihat dalam konteks ASEAN. Jadi ini yang disuarakan oleh Surin supaya perlu naikkan ataupun mengutamakan pembangunan yang menyeluruh kepada ASEAN itu. Dan Surin selalu menyebut tentang kekuatan 600 juta penduduk ASEAN. Dan separuh daripada uh, penduduk ASEAN itu adalah Muslim. Dan inilah uh, kekuatan yang perlu, perlu ada kepada uh, orang Islam dan juga ASEAN community uh, itu supaya uh, bangun, bangkit bersama-sama. Dan kalau uh, setiap orang memikirkan ataupun memberi perasaan pentingnya ASEAN ini, dia banyak kali sebut, dia kata, uh, saya dah melihat tentang bagaimana... EU itu bangkit. Jadi kalau EU yang baru uh, uh, lebih muda daripada ASEAN, sudah pasti ASEAN lebih lagi uh, ada potensi untuk membangun sebagai sebuah komuniti, uh, sebuah uh, masyarakat yang boleh mampu bersaing dengan uh, masyarakat yang lain. Itu dalam konteks ASEAN. Apalagi dalam konteks uh, umat Islam. So kekuatan 300 juta ini sudah pasti boleh mengatasi uh, kelemahan umat Islam pada masa sekarang. Dia dia membangkitkan tentang uh, kenapa uh, umat Islam uh, ramai di di negara-negara Arab, tapi tidak boleh uh, menyelesaikan konflik, tidak boleh uh, mengatasi masalah ke, uh, sebut saja kekurangan. Itulah orang Islam. Itu yang dia sebut selalam banyak ucapan dia dan uh, dia melihat. Umat Islam yang berada di ASEAN itu suatu kekuatan yang perlu dijana, digembeling untuk menjadi sebuah komuniti uh, yang hebat pada masa akan datang. Uh, mungkin itu uh, saya punya uh, apa yang boleh diperkatakan uh, untuk setakat ini. Alhamdulillah. Makas makasih banyak, uh, syukran jazilan pada Dr Farid. Uh, walaupun uh, beliau di awalnya nampak bade-badebah -bad, uh, tapi uh, telah memberikan kita beberapa petunjuk yang baik tentang tadi persoalan tentang apakah nilai-nilai yang membawa kepada penerimaan masyarakat uh, bukan Islam di Thailand itu teras khususnya terhadap uh, peranan Dr Surin sebagai seorang muslim dan antara yang dikongsi oleh Dr. Farid menerusi kajian beliau terzahir dalam aspek nilai-nilai uh, kesejagatan atau nilai-nilai universal yang cuba dikembangkan oleh uh, Dr. Surin dalam pelbagai ucapan dan juga perlakuan-perlakuan beliau terutamanya aspek dialog, toleransi serta uh, apa dia panggil penonjolan uh, nilai rahmah uh, dalam masyarakat. Jadi masyarakat muslim itu harus dilihat sebagai komuniti yang boleh menjadi al-uswah lah, tauladan eh, kepada masyarakat yang lain dan uh, tauladan itu harus tertonjol dari segi kehebatan dalam bidang uh, keilmuan dan juga aspek-aspek kepakaran-kepakaran dalam pembangunan masyarakat itu dan saya ingat wawasan tentang kesatuan ASEAN dan serta kesatuan umat Islam Asia Tenggara adalah satu poin yang saya ingat boleh disambung lagi oleh Fadzil Fadil Datuk Dr. Ahmad Nur Manuti. Fadil, masyukur. Kena pasan dulu, Zat. Rasulil Ap. Karim. dengar dah? Boleh, Okey, Alhamdulillah yang saya muliakan, Sudara Dr. Razak yang saya muliakan rakan-rakan senior saya, Prof. Dr. Dr. Ismail Ibrahim, uh, seterusnya saudara Habib Fizik dari Indonesia, uh, saudara Dr. Ismail Abdullah, jiran saya di Bandar Baru Bangi, tak jauh pada rumah saya, uh, ahli panel uh, dan juga oh, saya nampak Profesor Dr. Rahmatullah Khan, rakan seperjuangan dekat 70-an. Eh. Dan semua rakan-rakan, Faisal Aziz, laku Presiden Abim. Alhamdulillah saya menikmati pemikiran-pemikiran yang bernas dan cerdas mengungkapkan tentang ketukuhan dan keunikan syahsiah Uh, almarhum uh, Tan Sri Suen Piswan, uh, Dr. Abdul Halim Ismail, putra Thailand, khususnya putra Fatani yang sangat cemerlang di dalam uh, kariernya sebagai seorang ahli akademik daripada Thammasat University, kemudian masuk politik dan berjaya uh, daripada Timbalan menteri luar kepada menteri luar dan seterusnya menjadi seorang diplomat yang hebat. Setiausaha Agung ASEAN. Uh, biarlah saya mulakan sedikit. Uh, saya mengenali uh, Almarhum Dr. Uh, uh, Fitzwan. Uh, pada tahun 1976, ketika saya <coughs> uh, berada di University Temple membuat program sejana di Philadelphia, kebetulan ada satu program MSA of USA and Canada uh, Muslim Student Association USA and Canada di uh, New York. Jadi saya berjumpa dengan beliau dan saya sangat teruja dengan kehebatan beliau berpidato dalam bahasa Inggeris. Bahasa Inggerisnya adalah sangat baik dan saya merasakan bagaimana beliau bukan berasal daripada pendidikan Inggeris tetapi beliau berasal daripada pendidikan pondok. Ha? Pondok dengan funduk. <laughs> Kalau funduk itu ya. <laughs> hotel tapi pondok yang merupakan institusi agama yang kuat di Selatan Thai dan dia na tu guru pondok ya dan saya suka juga menyatakan walaupun dia produk dari Universiti Harvard tetapi di mana-mana pun ucapan beliau di dalam dan di luar negara beliau tidak memisahkan diri daripada pendidikan awalnya iaitu pondok seolah-olah dia menggambarkan bahawa Jati dirinya itu dibentuk daripada pendidikan Islam di Pondok. Ini yang satu yang istimewa uh, bagi saya uh, setelah uh, berkenalan dan bersahabat dengan almarhum Dr. Surin. Kemudian uh, saya pernah juga mengikuti pembentangan kertas beliau yang pertama ialah di Fakulti Pengajian Islam semasa Profesor Dr. Ismail kata Islam saya menjadi dekan dan waktu itu dia membentangkan satu kertas tentang uh, konsep demokrasi dan pandangan Islam uh, seterusnya beliau berucap seperti mana yang disebutkan tadi di Anjur Rahmat, di Gombak dalam satu Muktamar abim dan di situ sekali lagi kita melihat bagaimana uh, ucapannya itu sangat, sangat berkesan kerana beliau membicarakan soal uh, Perubahan dunia Waktu itu tema globalisasi sedang hangat. Jadi dia membicarakan bagaimana umat Islam Harus respon kepada globalisasi Antara positif dan negatif Saya dah lupa di Aikim Rahman Datuk-Datuk Ismail menjadi ketua pengarah Dan saya menjadi ahli lembaga pengarah Aikim Untuk lima tahun beliau pernah datang dan menyampaikan ucapan di situ. Seterusnya, beliau ada menyampaikan satu ceramah yang penting, satu persaingan antarabangsa tentang Muslim Demokrat yang diandalkan oleh Institut Kajian Dasar di sebuah hotel di Tanjaya dan di situ beliau berjaya meyakinkan kita betapa perlunya seorang Muslim dalam realiti sekarang mengambil pendekatan realistik dengan sistem politik dunia yang ada bukan bersifat ideal dalam memperjuangkan negara Islam tetapi kedudukan sekarang ialah memaksimalkan supaya umat Islam menggunakan demokrasi walaupun beliau juga menyebut bahawa demokrasi itu ada kekangannya namun itulah satu wahana yang terbaik untuk merealisasikan cita-cita Islam dalam keadaan sekarang. Dan ini kita dapat lihat apa yang telah berlaku dalam dunia Islam, termasuklah negara kita Malaysia, apa yang telah berlaku di Thailand, beliau sendiri melakukan eksperimen dan berjaya. Kemudian kita melihat di Turki, di Indonesia dan negara-negara yang lain. Seterusnya, saya merasa duka cita kerana berpisah dengan beliau setelah saya uh, hadir satu konferen dua tahunan uh, USAS di Bukit Chandan, Kuala Kangsar uh, untuk kali kedua beliau diundang. Beliau menyampaikan ucap utama selepas Tuan Kut Sultan dan uh, dalam ucap utama itu sekali lagi beliau uh, bercakap dengan begitu convincing sekali meyakinkan para pendengar tentang uh, Islam mempunyai masa hadapan yang cerah seolah-olah tergambar kepada kita buku yang telah ditulis oleh almarhum Said Kutub Al, Al Mustaqbal لهذا masa hadapan adalah dalam agama kita ini iaitu agama Islam tetapi beliau memberikan syarat-syarat untuk mencapai kemenangan itu jadi saya nak sebutkan di sini walaupun beliau bukan mempelajari pengajian Islam sepenuhnya tetapi saya melihat beliau telah berjaya untuk menunjukkan apa itu aspek-aspek tajdid dalam pemikiran Islam yang beliau bicarakan. Beliau juga merupakan seorang yang telah berhasil melakukan islah walaupun ada pandangan kritikan daripada rakan-rakan kita khususnya di Selatan Thai, Papua yang kurang berpuas hati dengan partisipasi beliau dalam isu di selatan Thai. Tetapi seperti mana yang disebut tadi bahawa beliau mempunyai kejujuran saya fikir. Kejujuran untuk membela ummah uh, di uh, Thailand, kalangan kita lebih tahu daripada saya bahawa beliau telah berusaha. Uh, sebagai satu contoh, saya uh, bersama dengan Tuan Ibrahim uh, 3 4 tahun yang lalu, kau tak silap, telah menziarahi uh, Universiti Fatah uh, di selatan Thai uh, yang dimiliki oleh uh, Al-Fadhil Ustaz Dr. Usman Lutfi menziarahi universitinya. dan uh, kita sepatutnya pergi ke uh, satu tempat uh, lagi, saya dah lupa satu bandar, di Selat Saya, uh, untuk menghadiri satu uh, program uh, besar-besaran hari kerjasama, hari kooperasi umat Islam dan sepatutnya saudara Sur, Surin menunggu Saudara Anwar Ibrahim untuk bersama beliau dalam forum bersama pada hari itu. Namun oleh kerana berlaku salah faham komunikasi maka Saudara Anwar tak sempat sampai dan ini membuktikan kepada kita bahawa beliau memang dalam rangka yang komprehensif untuk membangun umat Islam bukan saja dari segi keilmuan, pendidikan tetapi juga dari segi ekonomi dan sebagainya. Jadi saya merasakan bahawa Dr. Surin telah pun merealisasikan dalam dirinya apa yang disebut hari ini iaitu fiqhul muayyashah dalam konteks masyarakat Islam dan Buddhis di Patani. Saya rasa ini satu perkara yang sangat menarik. Seorang Muslim Demokrat yang berasal daripada pondok dapat diterima oleh masyarakat Buddhis, dihormati oleh aparatus pemerintah, oleh intelektual Buddhis di seluruh negara Thailand. Apa yang hari ini kita seminarkan dah berkali-kali di Kuala Lumpur, Fekul Mu'ayyashah. Sebenarnya Fekul Mu'ayyashah itu sudah pun dilaksanakan oleh uh, Profesor Dr. Surin Pitsuan uh, dengan uh, toleransinya, dengan apa tu uh, bersikap akomodatif kepada realiti yang ada, tetapi uh, tidak hilang identitinya uh, bersifat futuristik dan sebagainya oleh demikian saya merasakan bahawa Surin sudah berjaya untuk melakukan satu usaha bagi apa itu menjayakan apa yang disebut sebagai satu nahbah untuk umat Islam bukan saja di Thailand tetapi juga di kalangan minoriti Muslim di seluruh dunia yang kerap mengundang beliau, selain daripada beliau berada di persada antarabangsa, bersama dengan orang-orang bukan Islam, membicarakan bagaimana uh, imej yang sedang dicemari kata umat Islam ini seperti uh, Islamophobia, uh, beliau uh, dengan uh, begitu uh, uh, gembira dan begitu apa itu yakin membawa model uh, Thailand. Membawa model Malaysia, membawa model Singapura, membawa model uh, Indonesia dan negara-negara Asia yang lain, hatta Cambodia, untuk menunjukkan kepada masyarakat uh, masyarakat Eropah yang sedang dihinggapi uh, oleh uh, penyakit Islamofobia pada hari ini, uh, sejak beliau uh, berpartisipasi dalam beberapa forum di uh, negara Eropah. Jadi saya nak apa namanya berenti di sini bahawa uh, uh, sumbangan eh uh, uh, saudara Surin kepada kesuruhan nahmah umah ini begitu besar sekali dan saya nak tekankan bahawa generasi muda pada hari ini eh uh, sewajarnya meneladani ketukuhan beliau dan untuk itu barangkali seminar-seminar pemikiran buku-buku, makalah-makalah sewajarnya kita uh, intensify ataupun kita perkasakan supaya legasi saudara Surin ini uh, dapat dipelajari dalam konteks uh, masyarakat moden uh, dunia khususnya negara-negara Asia. Sekian, Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. You, <coughs> Jazakallah khairan pada Fadil Dato' Muhammad Nur. Alhamdulillah kita bertambah, uh, semakin bertambah lengkap uh, kefahaman terutama penekanan uh, Ustaz Muhammad Nur tentang nilai-nilai tajdid wal islah yang disumbangkan oleh uh, Allahyarham Yarham terutama yang saya tertarik tentang aplikasi atau amalan fiqh al-mu'ayyashah atau juga dikenali di sini sebagai fiqh at-ta'ayyush atau juga disebut dalam bahasa Inggeris uh, coexistence apa Ustaz? Uh, orang Islam untuk berada dalam sebuah komuniti yang majmuk yang menjadi sifat dan identiti masyarakat di Asia Tenggara secara khusus. Saya lihat uh, beliau seorang disebut oleh Ustaz Ma'nu sebagai seorang yang optimis terhadap masa depan Islam dan uh, dalam bacaan saya, saya dapati dalam ucapan beliau di UKM, beliau menekankan soal tata kelola yang baik yang perlu dibangunkan di kalangan dengan negara-negara di Asia Tenggara ini bagi mengatasi masalah kemiskinan yang jurangnya masih melebar dalam masyarakat dan ia hanya boleh diatasi menerusi satu keedah persamaan dan kesaksamaan peluang di kalangan orang-orang Islam atau di kalangan seluruh masyarakat Muslim dan masyarakat bukan Islam. Jadi ini antara isu-isu yang boleh kita panjangkan lagi tapi saya ingin menjemput uh, dahulu uh, untuk Achan Abdul Razak untuk tambah dalam seminit lima minit eh, kerana beliau tadi uh, bercakap uh, memberi maklumat saja. Selepas itu, saya akan menjemput rakan-rakan uh, di sini yang ingin memberikan pandangan-pandangan balas atau ada soalan-soalan tertentu kepada kita dan selepas itu uh, kita akan buat rumusan, saya akan bagi peluang lagi kepada panel untuk membuat rumusan akhir dan juga kepada saudara Faisal, silakan saudara Achan uh, terima kasih sekali lagi uh, kepada saudara uh, pengurusi moderator Dr. Muhammad Razak Achan Muhammad Razak ya? Achan Dr. Uh -huh. Muhammad Razak <laughs> Okay, saya ingin sedikit tambah apa yang dilontarkan oleh uh, Dr. Muhammad Manuti tadi sebentar tentang ya, tentang fik. Fik apa ya Dr. Muhammad Razak? Fik <tuk perawak? tuk> Ta'ayus. Ya, fik Ta'ayus. Ta'ayus. Ta'ayus, fik Ta'ayus. <tuk> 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 ya. Ya. Uh, saya melihat begini, saya melihat, uh, saya setuju apa yang dilontarkan tadi dan saya uh, sebagai pengkaji dan peneliti, saya melihat bahawa Dr. Surin uh, di antara tokoh yang cuba mempraktikkan uh, perkara ini ke dalam masyarakat yang pelbagai kaum seperti di Thailand utamanya kerana uh, beliau saya yakin beliau amat arif dan faham tentang latar belakang masyarakat Melayu Muslim di sini. Dalam masa yang sama beliau juga uh, alim tahu sebagai warga negara Thai tahu halatuju negara Thai, tahu uh, intention uh, kerajaan Thai itu sendiri dan apatah lagi beliau berpengalaman luas di peringkat global sebagai lulusan Harvard dan pernah uh, ke sana ke sini. Jadi beliau telah melihat bahawa uh, suatu perkara yang dihadapi oleh umat Islam tidak landa tidak bukan adalah uh, konflik di antara agama, kaum dan race resis, sebagainya kan. Tetapi beliau saya lihat cuba membawa perkara ini supaya dapat diselesaikan uh, supaya berlaku keamanan dan ke ke kesejahteraan di kalangan umat seperti yang telah di uh, di apa sebelah yang, ada di dalam al-Quran dan dan sunnah yang telah ditunjuk oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau saya saya ingin contoh begini setiap kali saya hadir ke majlis di Pondok Bantan itu saya lihat Uh, beliau bukan saja uh, mengundang pak imam Tuk khatib bila dan jemaah hanya berdekatan untuk menghadiri program-program yang diadakan Pondok Bantan tapi satu kejutan kepada saya kerana sebagai orang petani saya ni uh, tidak wujud sangat perkara ini kalau di di di, di sana ya Uh, kalau utamanya majelis maksud saya majelis yang berbentuk keagamaan tapi di Pondok Bantan ni saya lihat Dr Surin setiap kali ada program keagamaan yang melibatkan a uh, tok guru pak imam dan juga jemaah masjid uh, masyarakat muslim beliau tidak lupa mengundang uh, sami ya eh? tok cha tu kalau orang kelantan sebut tok cha sami dan juga uh, apa ya uh, priest tu ya di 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 temple untuk hadir bersama ke majlis sebagai tetamu dan sebagai uh, meraihkan uh, majlis uh, dan ini dia ini saya lihat di antara perkara-perkara uh, yang telah ditunjukkan oleh Dr Surin bahawa dalam dalam kita menjalani kehidupan dalam dalam sebuah negara yang pelbagai kaum, pelbagai agama, perkara seperti ini kita tidak boleh boleh diabaikan. Kalau kita kembali kepada sejarah sirah nabi pun nabi telah tunjuk bagaimana di kota Madinah nabi telah Uh, menunjuk kesikap yang baik kepada bangsa Yahudi, Nasroni dan juga orang-orang kafir. Uh, ini di antara contoh yang diberi, yang ditunjuk oleh Dr. Surin dan pendekatan uh, yang disebut oleh uh, Prof. Dr. Muhammad Manuti tadi, pendekatan uh, realistik iaitu cuba memaksimalkan uh, apa yang ada dan di yang yang sesuai dengan yang tidak bercanggah dengan nilai-nilai uh, agama kita. Jadi, ini antara perkara yang telah di ditunjuk oleh Dr. Surin saya melihat. Jadi perkara inilah saya lihat betapa uh, membuat Dr. Surin itu makin boleh diterima oleh orang-orang Buddhis dan muslim sini walaupun uh, yang yang uh, muslim Eh, hanya sedikit, tapi Dr Suri mampu berjaya menambat hati mereka untuk memilih Dr Suri lagi sebagai wakil rakyat. Ini satu perkara yang perlu kita kaji uh, approach uh, pendekatan yang diambil oleh Dr Suri uh, sebagai tokoh uh, politik. Uh, dalam konteks masyarakat pelbagai kaum di negara Thailand dan saya kira ini boleh juga diaplikasikan kepada mana-mana negara uh, seperti negara Malaysia sendiri kerana kita tidak dapat menafikan dalam sebuah negara masyarakat itu kita uh, hidup dalam uh, ke, apa ni ke pelbagai kaum masyarakat itu sendiri, multi race multicultural society yang disebut dalam bahasa Inggeris dan sebuah usul umpamanya jadi itu antara saya ingat saya ingin berkongsi sebagai tambahan pengenalan saya pada awal dan ini sebagai melengkapkan uh, giliran saya. Saya rasa itu saja. Sekian terima kasih. Terima kasih. Jazakallah. Tambahan nilai-nilai uh, demokratik tadi telah disebut serta aspek uh, realistik yang perlu kita mengambil manfaat dan pengajaran dalam kita meneradani uh, Dr. Surin pada malam ini. Kita ada tetamu yang ramai pada malam ini. Saya ingin memberi sedikit peluang uh, untuk mereka berkongsi. Kita ah, kemudian kita boleh ah, ingatan untuk menutup uh, speaker eh masing-masing kerana itu, uh, dilihat uh, tiap, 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 tiap. memberi gangguan-gangguan sedikit sekejap apa habis ya kita nak tutup dulu apa tu ada gangguan apa okey ha nanti kalau nak bercakap buka balik ha. insyaallah boleh jadi saya ingin menjemput dulu uh, Pak Habib dari Indonesia selepas itu Dr Ismail Ibrahim Datuk Dr. Dr Ismail Ibrahim kemudian kita ada Muhammad uh, Jalaluddin kalau ingin memberi pandangan Kemudian kita ada Datuk Profesor Datuk Dr Rokiah. Uh, mungkin di hujung nanti Datuk Rukiah sila kerana beliau antara yang ditugaskan oleh pihak UKM untuk meneroka kerjasama UKM dan institusi Pondok Bantan. Kalau beliau ingin berkongsi nanti di hujung-hujung uh, sebagai acara penutup. Saya minta sila Pak Avid silakan. Alhamdulillah terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Terima kasih Ajan Dr. Razak yang terhormat sahabat saya Profesor Nurmanuti juga Achan Farid dan para hadirin yang berbahagia, saya merasa hormat untuk bersama-sama bersir terahim di dalam mengenang sahabat kita, sahabat baik kita almarhum Dr. Surin Pitsuan. Kita merasa kehilangan dengan kepergian beliau, wafat beliau dalam usia waktu itu sekitar 68 tahun. Kami seusia. Kami bersahabat sejak tahun 80-an, tapi berjumpa secara fisik dan bekerja sama sejak tahun 87 ketika beliau di Tamasat. Masa itu kita bersama-sama di LIPI, Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia, yang waktu itu ada conference Beliau juga datang bersama Profesor Fauzi Rahman dari Chicago, Profesor Dick Ekelman dari New York University dan Profesor Mahmud Ayub ya waktu itu beliau masih di Temple tahun 87. Selepas itu kami lebih sering berjumpa terutama ketika beliau bersama Pak Habibie bersama Datuk Sri Anwar Ibrahim dengan uh, Dr. Erbakan ya, mendirikan Iftihar International Islamic Forum for Science Technology and Human Resource Development, sebuah pertumbuhan antarbangsa untuk umat Islam untuk pengembangan human resource dan sains teknologi yang didirikan di Jeddah di IDB. Tetapi beberapa dokumen Desain di depan Kaabah Kebetulan saya mendraft pertama kali Declaration of Establishment of Iftihar itu Yang kemudian desain bersama-sama di IDB di Cedah Dan sejak tahun 1996 Saya diminta menjadi Executive Secretary Jadi sebagai Executive Secretary bersama Pak Habibie waktu itu hampir setiap tahun kita masih berjumpa dengan Datuk Sri Anwar Ibrahim, Dr. Irbakan, dan juga dengan Dr. Surin Pichuan. beliau sebagai deputy dari eksekutif, apa namanya, dari presiden, dari iftihar tersebut. Jadi beliau memang seorang diplomat, ya. saya menyebutnya sebagai the enlightened diplomat, ya. the enlightened dan juga seorang intellectual seorang yang smart, ya, yang diplomat yang sangat uh, smart, sehingga pada akhir karir beliau banyak kawan-kawan di beberapa negara ingin mencalonkan Dr. Surin menjadi Secretary General uh, untuk United Nations. Tapi waktu itu Ban Ki-moon sudah menjadi Secretary General, jadi untuk chance untuk Asia uh, sangat kecil. Pada tahun 2002 tadi Taayus Silmi ya, jadi apa namanya kerjasama dan juga toleransi tidaknya tolerance tapi kerjasama hidup apa bersama untuk pembangunan untuk perdamaian. Saya merasakan betul peran-peran dari uh, role ya big role dari Dr. Surin ya kami tahun 2002. Uh, sebagai alumni dari World Peace Summit of Religious and Spiritual Leaders di United Nations. Jadi tahun 2000, kami ada perjumpaan di United Nations di New York pada waktu UN Summit. Kami bersepakat untuk membangun satu, membina satu international body di lingkungan UN, ya selain uh, apa UN Council untuk Security kemudian untuk economic, social, cultural yang terakhir ini ada human human rights yang ada di Geneva pada masa itu kami berfikir perlunya duduk para pemuka agama dan spiritual leaders jadi supaya ada di UN itu Council of Spiritual Religious and Spiritual Leaders itu digagas pada masa UN Summit. saya dengan istri saya diundang ke UN pada masa itu dan tahun berikutnya tahun 2002 kami berjumpa di UN escape ya ya di apa di di Bangkok pada waktu itu salah seorang yang memberikan keynote speech adalah Dr. Surin perdian semaikan oleh Dr. Nurmanuti beliau kalau apa berpidato beliau berucap luar biasa jadi beliau adalah seorang orator, beliau adalah uh, orang yang sangat uh, seperti Datuk Seri ya dan sebagainya sangat tajam, beliau adalah seorang cendekiawan tapi seorang diplomat yang uh, ulung. Jadi pada masa itu beliau menyetujui berdirinya atau ditubuhkannya uh, UN Council on Human Rights on Spiritual and Religious Leaders ya. dan tahun 2007 beberapa kawan dari apa namanya Buddhis terutama dari INEP International Network of English Buddhism yang dipimpin oleh Achan Sulak Siwaraksa dan beberapa kawan dari Cholalongkorn University mereka inisiatif GNH Movement Movement of Gross National Happiness mereka mengadakan conference di Culalongkon, satu konferensi yang cukup besar dari beberapa negara. Dan pada masa itu keynote speakernya adalah Dr. Surin, <coughs> oleh presiden dari apa namanya dari Gross National Happiness ini uh, dari Belanda. Uh, saya diminta untuk memberikan introduction uh, tentang Dr. Surin dan saya mengenalkan Dr. Surin waktu masih kecil, semasa dia masih di pondok di bawah kakeknya dan ayahnya, kemudian ketika dia belajar untuk AFS, American Field Service, ya, pada waktu dia di sekolah menengah atas, dan pada masa itu ada perbedaan pendapat antara kakek dan ayah dari Dr. Surin untuk melepas uh, Surin ini yang masih sekolah menengah untuk pergi ke Amerika. Tapi alhamdulillah kemudian Dr. Surin berangkat dan bahkan dia melanjutkan ke Harvard dan setelah itu Dr. Surin uh, apa apprenticeship di Senate ya di Senate di, Synet, di, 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 di uh, Capitol Hill ya di Washington DC dan dia memulai dengan karir uh, politiknya. Sejak itu kami lebih sering berjumpa pada waktu beliau di jadi sekretari general of uh, ASEAN karena hampir setiap Jumat beliau adalah seorang yang uh, pious ya seorang yang taat jadi beliau kalau jumatan di Masjid Al-Azhar dan selalu di depan sendiri karena beliau masuknya di depan imam jadi dari belakang imam itu ada pintu dan beliau selalu masuknya dari depan imam desk beliau, beliau selalu duduk di uh, depan uh, di belakang imam. Terakhir kami berjumpa di rumah saya, beliau berkunjung ke rumah saya pada <coughs> tahun 2010. Beliau juga berkunjung ke Pondok Pesantren Pabilan yang kemudian ke Candi Borobudur. Pondok Pesantren Pabilan adalah seperti halnya dengan Pondok Bantan. Ya. Nah, pondok modern yang, uh, dibangun untuk pendidikan anak-anak muda untuk membina masa depan. Alhamdulillah tahun 2010 saya juga pernah disebut oleh Dr. Surin untuk ke Borok Pandan dan kami bermalam satu malam di Bodok Bantan bersama Dr. Anies Baswedan bersama Profesor Usman uh, Bakar dan sebagainya dan Alhamdulillah kami merasakan suasana kependidikan modern. Jadi integration of knowledge dengan atakamul al-ma'arifi, atakamul al-ilmi, tapi juga integration antara al-afsalah wal-ma'asirah, antara heritage dengan yang contemporary. Ini nampak sekali di uh, produk bantan. Dan sebenarnya saya sendiri mengenal Dr. Surin pada awalnya dari orang-orang Buddhis yaitu dari profesor Sene Camarik waktu itu beliau deputy rector untuk academic affairs dari uh, Tamasat University dan acan uh, Kotom Arya waktu itu beliau deputy uh, rector dari <coughs> Mahanakon, ya, dan pernah menjadi chairman untuk national uh, committee untuk election ya Election Committee, dan juga seorang tokoh Buddhis, pendiri INEP, International Network of English Buddhism, yaitu sahabat saya, senior saya, uh, Profesor uh, Ajan Sulak Siwaraksa. Ya. Beliau sekarang berusia 80, berapa mungkin 88 tahun, ya, Ajan, Ajan Sulak, dan beliau masih sehat ya, dan kami masih berkomunikasi. atau Ayus Asilmi, dan juga seorang apa namanya peacemaker, beliau adalah seorang enlightened diplomat ya, yang uh, masa depannya sebenarnya masih panjang dan beliau sangat memiliki kans untuk menjadi Sekretari General dari uh, United Nations. Terakhir, saya ingin berbagi salah satu uh, legacy dari Dr. Surin adalah ketika kami bersama-sama menandatangani signing uh, MOU dan pendirian dari Amran. Amron adalah ASEAN Muslim Research Organization Network. Ini satu research organization yang initiated by Dr. Surin sebagai Secretary General ASEAN dan juga di bawah nama ASEAN. Waktu yeah. itu di Walailak University. Eh, mungkin kebanyakan Achan yang dari Walaila University, kami sempat uh, dua hari ada seminar bersama Rektor Urida dari Kontor, Rektor Win Jakarta, Rektor Pusat Muhammadiyah dari Sumatera Utara, uh, Sumatera Barat, Rektor State Islamic University dari uh, Sulawesi Selatan. Jadi, dalam dunia akademi, uh, Dr. Surin banyak sekali sumbangannya, dan sekarang. Uh, Amran ini selain di wilayah yaitu di bawah Dr. <kuh> uh, apa namanya dari Sulalongkon uh, yaitu Achan Santisat, ya, Isra Santisat dari Global Network of Muslim uh, apa namanya Policy Studies ya dari Sulalongkon uh, University. Saya kira ini yang ingin saya bagi bahwa perhatian beliau terhadap dunia akademi, dunia pendidikan, termasuk pendidikan pesantren. Kami di bawah ke pesantrennya di Pondok Bantan di Nakon Sita Marat. Beliau juga berkunjung ke pesantren kami di Borobudur. Dan yang mengenalkan beliau adalah para tokoh-tokoh Buddhis yang berkunjung ke pesantren kami pada tahun 79, Atan Sulak, acan seni camarik, acan kotom aria dan sebagainya. Terima kasih. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khairan. Banyak sekali Pak Habib. InsyaAllah menjadi narasumber kepada kita nanti dalam kita menelusuri dan meneroka sumbangan Allahyarham Allah yarham kepada pembangunan ummah di Asia Tenggara dan saya lihat begitu apa nilai-nilai ASEAN ya, yang ada pada Pak Habib dengan hubungan dan jaringannya yang begitu bagus sekali dalam bidang kependidikan dan penyelidikan dan ini pertama kali saya mendengar Amran ya yang saya ingat harus diterokai lagi dia juga ini Amran, ilang, ya, Amran ya. yang ini Pak Bakar Junjun bakar ya, ha kita harus hubungi beliau. Uh, saya mohon uh, Dr. Datuk Dr. Ismail Ibrahim untuk uh, berkongsi silakan. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Terima kasih Dr. Razak yang menjadi moderator pengerusi ya kita di Malaysia ini <laughs> Yang baik. Dan terima kasih kepada semua teman-teman lama dan baru yang banyak memberi banyak pengalaman dan juga apa-apa mutiara kita pada malam ini. Sebenarnya uh, al-Rahman Suri meninggal pada hari ini ya. 68 tahun umurnya dan mengikut yang saya baca, beliau meninggal kerana penyakit jantung, heart attack. Dan beliau meninggal ketika sedang bersiap-siap untuk memberi satu ucapan ceramah, Itulah yang dipanggilkan sebagai Thailand Halal Assembly. Jadi belum sempat dia pergi ke situ dan dia meninggal. Katanya Allah Alhamdulillah meninggal pada hari Kamis. Kalau kita ke Khamis masuk jemaah itu satu hari yang bahagia yang baik. InsyaAllah kita doakan untuk Amin. Allah insyaAllah Amen. ya. Dan uh, sebenarnya saya yang paling uh, tertarik sekali ialah ketika kita memanggil dia datang ke Institut Kepahaman Islam Malaysia The, yang diketuai ketika itu ialah oleh Tun Mahathir sebagai Perdana Menteri dan Tan Sri Ahmad Sarji sebagai Chairman Pengurusi Jadi kita telah pun memberikan banyak pengalaman kepada beliau tentang penubuhan institut ini Kerana saya rasa dia pun sudah membaca dan dia amat uh, rasa besar hati datang ke institut kita jadi kita kita memberi dia tentang banyak perkara dan ketika beliau memberi ucapan di Hakim itu pun sebenarnya dia lahir sebagai seorang muslim yang banyak ilmunya yang mempunyai banyak pengalamannya iaitu sebagai seorang intelektual sebagai seorang pemikir dan sebagai seorang ahli politik sebagai seorang diplomat dan beliau mempunyai banyak uh, bahan-bahan yang telah disampaikan betul-betul mengikut apa yang kita mahu. Pertama sekali ialah ia tentang peaceful coexistence. Kerana beliau adalah seorang ahli ataupun rakyat di negara Thailand. Thailand Thailand tu sebenarnya muslim minority. Ya, yeah, non-muslim majority country. Jadi dia telah berjaya mengemukakan dirinya, tunjulkan dirinya sebagai seorang yang memahami masyarakat Non-Muslim, masyarakat universal. Dan beliau berbincang juga tentang universal values yang sebenarnya adalah value-value ataupun nilai-nilai Islam itu sebenarnya universal. Jadi dia berkata kita share values dengan Muslim dan non-Muslim. Semuanya harus membudayakan nilai-nilai uh, yang kita kongsi bersama. Jadi ini telah diterangkan oleh beliau dan saya masih ingat dia sebenarnya kelulusan political science. Dan beliau belajar di California kemudian di Harvard. Mendapat PhD dan sebagainya. Bukan dalam bidang keislaman. Tetapi apabila beliau memberi ucapan tentang Islam, beliau memberi satu whole view Islam yang amat luas. Atasawur al-Islami. At Ta'ayyus al-Islami tadilah. Ta'ayyus ilmi, Peaceful coexistence. Dan beliau telah pun menerangkan tentang unity in diversity. Kesatuan dalam uh, kepelbagaian. Dan kadang-kadang dia kata kita perlu juga agree to disagree. Ada benda yang kita boleh setuju. Dan kalau kita tidak setuju, itulah maksudnya. Baru kita boleh hidup dalam masyarakat itu dengan baik. Dia menjadi menteri luar 4 tahun. Menjadi menteri ASEAN pun 4 tahun. Begitu panjang masanya. Dan diambil daripada Thailand. Seorang Muslim. Sedangkan Thailand adalah um uh, non muslim majority country. Jadi ini saya rasa kita apabila mengenangkan hari kematian dia, kehilangan dia rasa sedih kerana sukar untuk mendapat pengganti. Dalam dunia kita ni apabila seorang yang terbaik itu meninggal, sukar untuk dapat ganti. Walaupun insya-Allah kita harap golongan muda ya akan dapat mengganti beliau. Tapi taklah agak sukar amin. sebabnya uh, umpamanya sekarang ni ialah saya kenal juga Profesor Osman ya, di Istek tu Dan bapak tadi saya, saya belum kenal. Tapi saya sudah pergi ke Indonesia banyak kali juga. InsyaAllah kita jumpa lagi. Eh. Ya. Bapak Razak tadi apa nama? Pak Abib. Pak, Abi, Pak Abi, Abi. Ya, Pak, <laughs> Pak InsyaAllah dan lain-lain. Dan dulu pun sebenarnya Presiden Abim tu semasa Ustaz Ozali. Kan, yang baru sekarang semasa Manu Manuti. Ya. Jadi inilah maknanya memahami dan menghayati tasawur islami dan beliau amat memahami worldview Islam itu. Jadi saya rasa ini yang perlu kita bangkitkan sekarang. Supaya Islam itu tidak hanya merupakan satu ritual, ibadah, satu maknanya salat dan sebagainya. Itu memang basic, memang asas. Tetapi Islam dalam keadaan dunia sekarang ini seharusnya dapat kalau dalam COVID-19 selalu kita sebut norma baru di norma baru kita ialah memahami kembali semula kepada Islam ialah is a way of life sebagai satu cara hidup yang lengkap dan komplit ya untuk semua orang kita tidak adalah perasaan perkawaman dan sebagainya tapi dalam bidang agama lakum dinukum waliyadin nabi sendiri sudah sebut jadi bagi saya itulah kita harus mendidik generasi baru dengan konsep pendidikan yang baru yang worldview yang baru untuk Norma baru bagaimana Allah telah... ...menduga kita dengan Covid-19 ni. Dan kita harus kembali semula. Dulu kita berjabat salam mungkin... ...hanya berjabat secara suri saja. Tidak ada bentuk untuk berbaik... ...seperti itu. Dan kita pergi sembahyang jemaah pun... ...itu juga kadangnya. Jadi sekarang ini kita... Serah, ya, ...di Selangor katanya enam orang saja... ...satu surau. Jadi banyak yang tak boleh pergi. Sedangkan kita ni masyarakat berjemaah. Saya ingat itu saja... Dr. Razak ya. Lain kali insya-Allah kita jumpa dalam ruangan lain dan terima kasih semua masuk yang kawan-kawan kita dari yang saya belum kenal yang mungkin uh, semasa saya di Uniza mereka mungkin baru lagi ya. Okey Dr. Mana Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Jazakallah khairan banyak sekali uh, input baru yang penting yang saya lihat tadi yang saya dapat dari Dr. Makno uh, Dr. Dato' Tushmail tentang bagaimana Surin telah memiliki satu yang disebut uh, worldview Islam atau dipanggil uh, alam pandangan alam terhadap yeah. agama yang yang sempurna sebagai sebuah uh, uh, agama yang mewakili yang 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 apa yang mewakili sebuah offline. Beliau adalah yang, yang mempromosikan nilai-nilai ketamadunan eh? ya. yang tidak sekadar dalam rangka yang yang ritual yang biasa difahami oleh masyarakat uh, masyarakat kita dan nilai-nilai uh, demokratik agree to disagree dan uh, peaceful coexistence yang diulang beberapa kali oleh ramai uh, panel pada hari ini. Saya ingin menjemput uh, brother Muhammad Jalaluddin. Uh, can you hear me brother Jalaluddin? Uh, kita nak jemput beliau. You can you can speak in English if you like. We can hear you. Something wrong with your microphone. Uh, kita ada... Untuk It, dia unmute, unmute microphone. Mute, kalau kalau mute tu boleh. Unmute lah. Kalau mute tak dengar. Unmute. Uh, lepas itu kita dengar berada Muhammad Qasim. Sekejap lagi, berada Qasim. Sekejap lagi. Tapi... Uh, Brother Muhammad Jalaluddin ada masalah uh, your microphone is problematic now. He can <laughs> hear you, please. Can you hear me? Okay. Oh yeah. Okay, okay. Yeah. please. Okay. Ya yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes. <laughs> ya yeah. alaihi yeah. wasallam. Uh, so, in peace one is our uh, Muslim High Academy. I can say that. And he is contribute too much to the building the coexistence between academic uh, Buddhist and Muslim. And he believes that uh, uh, Buddhist, and because of our uh, Southeast Asian, the more than half of the population is the Muslim, and uh, further north of the ASEAN is more culture or the Buddhist. The, the the conflict between the Buddhist and uh, Muslim in the Association is not good for the future of the ASEAN to become the strong regional socio-economic and politics. And he, in his uh, view, he tried to balancing this with uh, China and America. If you you study his work, uh, you can see that. He is neutral. Even in the China, is respect him, and, we, and of course American because he is the alumni from the Harvard University, and have the relation with many, many academic in the Europe, so he can make balancing uh, ASEAN with the European and China. So unfortunately, Al Ham is passed away. During the his term expire from the Secretary uh, of ASEAN, we uh, invite him to become the chairman of the uh, uh, one uh, company from Malaysian and uh, Japanese. If you, I, I mentioned my name, you know, Ingress. He is the chairman of Ingress Industrial Public of Thailand, and who, who is the Ingress is the first ASEAN and Malaysian who listed, listed at the public company in, uh, in Thailand. So, he tried to make the bridging with the uh, business and trading and politics. In, in Thailand, the, most of the academic and politics and even non-Muslim prefer him to be the choice of next Prime Minister. Even the Muslim, he is not the burden because of the, he is performed and the neutral to everybody's. And we lost his the, uh, our we lost him on the day pass away. I went to the hospital with their families and unfortunately uh, Allah take him and we remember him always in our dua. The last mission he did for the our great job for Muslim Rohingya before he passed away, he had the connection with the, our late Kofi Annan and Dr. Yunus. Both of them is campaigned for Rohingya. Dr. Yunus um, from Bangladesh. He tried to get the honourable prize of the ladies, and tried to speak out on the cry of Rohingyas in Myanmar, and that became the story of the why the international court put the try Myanmar on Rohingyas. So that is the last word. Thank you very much thank thank you very much thank you very much brother jaraluddin uh, brother jaraluddin is is i could remember is one of the pioneers for the uh, Young muslim association of thailand uh, or, or, or we, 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 we we know it as yma yma is not it yeah, yeah. and uh, is one of the Um, prominent activist in the early of 70s and 80s uh, and uh, have a very close relations with Abim. Uh, kita ucap terima kasih kepada beliau yang begitu rapat dengan uh, Dr Surin dan saya harap uh, brother Jalal please state your contact number to the chat so we can uh, get get to you eh Lenta When we plan to go to Bangkok uh, after the COVID crisis. InsyaAllah. Uh, kita jemput brother Kasim daripada Bangkok juga sekejap. Memberi pandangan beliau terhadap uh, Dr. Surin. Sila cakap Melayu pun boleh. Buka-buka tu. tekan tekan merah tu jangan bagi. Okey, fadal. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kepada uh, uh, ahli pena semua, uh, terutama terutamanya Prof. Uh, Manuti dan rakan-rakan yang lain. Dan terima kasih kepada Dr. Razak yang sudi menjemputkan uh, saya untuk Uh, bagi sumbangan tentang uh, almarhum Surin Pisuan. Ya, yeah, saya cuma nak bagi sumbangan tentang uh, masyarakat uh, Thailand supaya uh, <coughs> mereka yang belum uh, kenal apakah masyarakat Thailand. Masyarakat Thailand adalah masyarakat yang berbagai kaum. Ya, yeah, adanya kaum Melayu, Cina dan lain-lain. Uh, tapi masyarakat Thailand dia uh, dia <coughs> ada perbezaannya iaitu masyarakat yang yang berkotor royong yang uh, bersatu padu di antara kaum. Ya, yeah, ini satu keindahan uh, di masyarakat ada yang ada pada masyarakat Thailand. Ya. Yeah. Jadi dalam suasana ini timbullah uh, seorang yang uh, akademis yang yang kita kenal lah, marhum uh, doktor uh, Surin Pisuan dan uh, dia di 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 datang dalam suasana uh, dan di dalam suasana masyarakat Thailand ini dia adalah uh, seorang yang yang tokoh uh, akademis yang kita dah telah kenal Uh, sama ada dalam peringkat uh, dalam negeri ataupun global ya. Yeah. Uh, cuma saya nak a <coughs> uh, cuma nak kongsi tentang uh, uh, Bagaimana a apa, apakah peranan yang di uh, dilakukan oleh almarhum uh, Surin Pisuan. Uh, di antaranya <coughs> iaitu dia cuba mengiratkan, mengikatkan uh, uh, ahli negara itu. Iaitu uh, uh, dia, dia cuba meng, uh, mendekatkan uh, di antara kaum-kaum yang ada di Thailand ini supaya uh, semua itu merasakan adalah saudara. Ada perasaan bahasa mereka itu adalah saudara. Uh, di dalam uh, Waton Waton yang sama Dan dia cuba uh, Juga Membagi uh, sumbangan peranan dia Dalam bidang agama uh, Dan juga uh, Budaya uh, Jadi Hasil yang uh, beliau uh, Membagi kongsi ataupun peranan Sumbangan kepada masyarakat tentang agama dan budaya itu uh, <coughs> timbulah satu uh, unsur yang uh, di, menikmati oleh masyarakat Thailand, bahawa kita adalah uh, uh, seorang uh, apa muatin Thailand yang yang mempunyai hak-hak bersama, ya yeah. dan dia fokus banyaknya isu-isu ya uh, isu-isu masyarakat yang isu-isu masyarakat ini yang diperlukan oleh masyarakat uh, Thailand seluruhnya bukan hanya untuk orang Muslim saja, tapi dia uh, mewujudkan uh, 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 sumbu-sumbu yang perlu dalam masyarakat Thailand Dan uh, hasil Yang uh, Yang daripada usaha beliau itu Dapat menikmati uh, Oleh uh, Masyarakat Thailand seluruhnya eh, Oleh itu uh, Beliau menjadi uh, Saksi yang diterima Oleh masyarakat Thailand seluruhnya Sama ada daripada uh, uh, Di antara kalangan orang Muslim Dan non-Muslim jadi dia selakukan dia sebagai orang Thai. Dia tak menjadikan dia selaku sebagai orang muslim sahaja dan ke, uh, uh, seorang muslim yang, kerja, yang bagi kedekut untuk orang Islam saja tapi dia menjadi seorang muslim Thailand yang uh, bertanggungjawab terhadap negara Thai. Inilah menjadikan dia uh, sebagai seorang yang di, boleh terima Uh, di dalam masyarakat Thai yang sebentar mana kita ada didengarkan Ustaz Acan Razak dan uh, Ustaz Farid bagaimanakah beliau diterima oleh masyarakat uh, Thailand itu dengan sebab sikap dia tu dia menjadikan dia sebagai rahmatan lil alamin ya yeah. rahmatan lil alamin dan dia cuba isu-isu dia fokus tu bukan hanya uh, isu agama yang banyak ulama-ulama kita Uh, uh, banyak bagi uh, sumbangan dalam bidang agama sahaja tapi dia memberikan um, uh, fokus tentang isu-isu masyarakat yang diperlukan oleh seluruh manusia ya yeah. dan uh, uh, sebelum hayat dia akhir dia tu uh, <coughs> sama ada uh, uh, dia cuba eh uh, mencalukkan sebagai wali ataupun gubernur Bangkok, ya. Tapi dengan takdir Allah, Allah telah menjumpukan dia sebelum dilaksanakan pertandingan itu. Saya rasa dia adalah seorang contoh, contoh kepada masyarakat Thailand dan pada masyarakat Asia Tenggara kita dan global. Uh, boleh uh, uh, ikuti cara-cara uh, yang dia uh, uh, yang yang dia cuba tunjuk kepada masyarakat bahawa dia ni adalah seorang yang memberi sumbangan kepada al-alamin sebagai Rasulullah rahmatan lil alamin dan dia cuba dan dia adalah salah seorang saya harap bahawa dia adalah seorang yang bagi sumbangan kepada masyarakat Uh, supaya uh, masyarakat uh, uh, sama ada masyarakat di Thailand dan masyarakat uh, Asia Tenggara dan uh, alam seluruhnya jadi masyarakat yang aman dan uh, dan uh, uh, yang aman. Ya, yeah. uh, itu saja saya cuba bagi sumbangan dan pandangan yang saya lihat bahawa dia adalah saksi yang barizah yang uh, uh, susah yang nak cari orang yang sama dia di dalam sikap uh, kedemat uh, untuk masyarakat alam seluruhnya. Itunya saja. Terima kasih kepada Dr. Razak dan ya. kawan-kawan semua. Ya, khairan. Ya, banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih banyak saudara Muhammad Qasim dari Bangkok tentang sifat dan sikap uh, surin sebagai seorang muslim Thai yang berkhidmat kepada seluruh rakyat uh, dan negara Thai. Sila Dr. Sulaiman Dorloh. Silakan. <tid> <tid> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak aku hukum saya nama Sulaiman berasal daripada Thailand naratiwa mewakili uh, kaum minoriti yang bercakap bahasa Melayu tapi saya boleh cakap Thai kan uh, okey uh, sumbangan saya mungkin uh, saya rasa ialah saya pun apa ni uh, budi kepada Allah yarham oleh kerana tesis saya pun saya ada quote beberapa tempat kan di antaranya yang saya susah nak lupa ialah well trained political scientist itu memang saya sebut dalam dalam tesis saya Sedangkan si Sa'idin mengenai undang-undang Islam di empat wilayah di Thailand. Apabila kerana uh, beliau adalah orang yang mencetuhkan idea uh, koexisten dalam konteks Thai politik dan dalam konteks akademik juga. Uh, saya ada ada apa ni tuan pengerusi ada apa ni sebut masalah uh, masalah ke kemiskinan orang Islam di selatan Thailand. Saya ada jumpa satu artikel yang di dia tulis oleh alaiyarham mengenai dengan sistem wakaf. Beliau apa ni memberi pandangan yang sangat jelas mengatakan apa ni memberi pendapat mengenai dengan di antara cara nak menyelesaikan kemiskinan masalah kemiskinan orang Islam dia kena wujud satu institusi yang di di bawah pejabat Syekhul Islam. Dari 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 komen itu saya buat satu cuba buat satu artikel saya mula daripada grassroots problem daripada uh, peringkat kampung ke, uh, ke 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 peringkat eh uh, uh, provincial dan uh, saya lontarkan beberapa suggestion uh, yang agak bagi saya saya bukti baik dengan dengan apa ni Alahiram Surin yang memberi uh, memberi apa peng yang agak uh, futuristic mengenai dengan uh, dengan keadaan masyarakat di, di Thailand tetapi uh, saya nampak ya saya lama uh, bertugas di PSU Prince Osong Klai University sebagai pensyarah di sana secara undang-undang. Saya terdengar komen-komen daripada uh, daripada kaum, kaum Melayu dekat Melayu ni kan. Uh, dia tidak berapa mungkin mungkin bagi saya lah kan. Tetapi Surin uh, dia cuba nak mengatasi masalah uh, pendidikan dulu melalui pendidikan tapi bagi saya dalam konteks uh, demokrasi dan lebih-lebih lagi uh, uh, terlibat dengan parti politik uh, yang dinamakan Demokrat yang saya rasa agak susah nak cakap Islam maka uh, bagi saya sering cuba cuba nak nak cari masa tempat yang sesuai dan ketengahkan idea yang bernas uh, di di uh, uh, di bawah pimpinan uh, apa ini, di bawah umbrella uh, uh, parti politik yang dinamakan Demokrat Uh, kalau saya sedikit bukan komen uh, saya saya uh, uh, sorry memang uh, uh, mungkin orang orang tak, tak setuju saya rasa uh, kita kena tengok di contact uh, tag politik ialah uh, survival political survival Kan, political survival adalah penting yang mana uh, bagi saya saya rasa uh, uh, sorry cuba cuba guna tiket ini untuk untuk uh, Uh, ke, untuk menampilkan dirinya uh, di, dalam, di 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 arena Thai politik uh, di bawah payung uh, apa ni parti uh, Demokrat uh, tetapi ada, di sana ada patang larangnya uh, itu memang uh, kalau kita nak nak survive nak lama nak kekal saya rasa uh, pada satu ketika kita kena betul-betul uh, uh, keep silent uh, walaupun benar-benar uh, kritikal -benar uh, iaitu berkaitan dengan saya setuju pasal ada uh, penceramah race uh, masalah kenapa uh, masalah uh, uh, masalah unrest uh, conflict uh, berterusan di kawasan kami uh, saya rasa uh, di antaranya permasalahan yang perlu di uh, ditinjau ialah uh, melalui political will kan uh, Kemudian di antaranya kan dan uh, mungkin uh, orang yang paling sesuai uh, mendengarkan isu masalah ni adalah Surin Pisuan saya rasa uh, menggunakan uh, platform yang sedia ada dan kerajaan yang agak lama dan kukuh stabil dalam Thai politik ialah uh, parti Politik Demokrat uh, tetapi saya rasa uh, mungkin uh, bagi saya bagi saya uh, Surin still uh, cari masa peluang yang yang terbaik tetapi saya rasa peluang itu dah uh, dah dah terlepas uh, dah terlepas ya walaupun bagi moderator surin cuba cuba uh, uh, menolong bantu kami dengan memberi uh, sokongan dorongan dan peluang untuk uh, belajar uh, di dalam Thai contact dan cuba memahami konsep uh, coexistence uh, yang mana uh, dua tiga perkara yang perlu kita eh uh, tinjau di sini saya rasa sebagai saya orang-orang orang orang Islam dan lama saya uh, ber, bertugas dengan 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 eh uh, Prince University uh, saya rasa eh uh, tolerance saya setuju tapi to some extent kita kena disagree disagree with something which is against uh, uh, basic uh, normal principle of the humanity saya rasa Uh, itu perlu ditegaskan uh, di di peringkat uh, saya rasa di peringkat uh, uh, ahli politik yang mana dan saya rasa uh, apa ni uh, wakil daripada uh, kaum Melayu bercakap Melayu ni saya rasa sekali empat wilayah mereka cuba uh, uh, cuba uh, menyatukan uh, dan saya rasa kalau benar ni insyaallah uh, berpanjangan saya rasa uh, benar ni akan uh, dapat uh, beberapa perkara mengatasi masalah Koexisten uh, yang, yang yang saya maksud di sini koexisten antara Malay dan uh, non-Malay, termasuk uh, orang-orang majoriti yang yang beragama Islam, orang majoriti yang tidak beragama Islam, dan orang majoriti yang agama, -agama lain. Koexisten uh, dalam konteks uh, Thai uh, legal system bermaksud uh, kebebasan untuk untuk melaksanakan uh, tuntutan agama saya rasa dan tidak akan ter, uh, memberi kesan uh, kepada pemerintah pun dan pemerintah akan dapat bagi saya akan dapat uh, manfaat yang, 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 yang banyak sekali sekiranya diberi beri peluang tersebut itu adalah komentar saya sedikit banyak mengenai dengan uh, uh, Subang Suri memang jelas nama saya akui dan saya sendiri pun uh, banyak kali saya refer kepada buku-buku yang ditulis komentar daripada Surin Fiswan dan saya menghasilkan artikel memang saya akui memang maksudnya adalah orang yang cerdik pandai cuba nak mempamerkan mempam, uh, keterampilan di uh, di arena antarabangsa uh, uh, dengan uh, dengan guna tiket uh, ahli batik dan ahli uh, ahli akademik yang disegani uh, lebih lebih lagi uh, orang Islam di uh, uh, di Thailand kesuruhannya wabillahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ya Allah khairan banyak sekali Dr. Sulaiman uh, Yang boleh kita Kita harus menyambung lagi Perbincangan dan Input-input uh, yang penting Yang disebutkan tadi uh, Kecuali saya Dr. Rusfa ada nak cakap ke? Kita dah masa dah terlambat Dr. Rusfa Hashim Seorang pengkaji Juga Kalau dia dengar saya Kemudian uh, Dr. Rahmatullah ada nak cakap ke? Semilik dua tak ada. Okey. Saya ingin jemput uh, Datuk Rokiah masih ada? Prof? Ada, ada. Ah, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada ahli panel dan rakan-rakan semua. Terima kasih Dr. Razak kerana beri peluang kepada saya. Uh, saya adalah pengarah di University Committee Transformation Center yang telah diamanahkan oleh uh, masa ketiga itu Uh, Tan Sri Nur Azlan uh, dan juga Dato' Imran Khu Abdullah uh, sebagai Chairman and Chancellor untuk menguruskan uh, kerjasama di antara uh, UKM dan juga Pondok Bantan. Jadi uh, pengalaman saya dengan uh, hanyalah sangat pendek, tak, tak lama but Saya uh, saya nampaklah bagaimana uh, dia punya pendekatan dan bagaimana dia cuba untuk Um, memberikan pendedahan kepada anak bangsa uh, di Thai, terutamanya di Pondok Bantan, tentang kepentingannya dari sudut bahasa, budaya dan juga uh, apa ini, uh, keboleh upaya diri untuk uh, lebih confident untuk bercakap dalam bahasa Melayu. Jadi ini adalah sa uh, salah satu uh, perkara yang ditugaskan oleh pihak saya uh, daripada Pejabat uh, Datuk Iman kepada pejabat saya untuk menguruskan kerjasama. Jadi kami uh, telah mengadakan um, ini di bangsa pada ketika itu arwah masih ada uh, kita telah menandatangani uh, untuk 2 tahun uh, pada 12 hingga 13 Ogos 2017 uh, susulan dari itu kita ada um, memang ada dah telah dirancang lebih awal uh, syarahan uh, Chancellor yang kali kedua Tengku Mukris yang mana uh, arwah Tan Sri uh, Surin telah memberikan tajuk Uh, good governance challenges for ASEAN community. Jadi dalam dalam apa tu a uh, memoderasikan punya orang kata uh, hajat tu pihak kami telah mengadakan persinggiri lawatan dan juga kerjasama di mana kita telah uh, melibatkan dari sudut uh, bukan hanya uh, research tapi juga uh, uh, pendekatan mendekati anak-anak di sana uh, di mana uh, untuk menggalakkan mereka untuk berbahasa Melayu. Um, mengenali budaya Melayu dan sebagainya. Jadi kita ada kerjasama dengan uh, Fakulti Sains Sosial uh, Atma um, dari sudut bahasa dan sebagainya. Jadi uh, kita ada juga pelajar-pelajar yang datang buat internship dan uh, apa ni uh, berada di di di, di kalangan anak-anak dan memang kita nampak perubahan yang amat ketara bila ada uh, apa ni uh, interaksi yang lebih akrab. Jadi perkara-perkara ini uh, telah uh, disuarakan oleh arwah sendiri kepada saya masa saya berjumpa pada 2017 17 Ogos itulah. Jadi kita juga ada juga buat program-program khidmat masyarakat, ni sunatan contohnya dan sebagainya. Lebih kepada mendekati masyarakat dan lebih mengenali budaya supaya benda tu berterusan. Jadi saya tak nak cakap panjang but basically apa yang kami dapat dari situ adalah bagaimana arwah masih lagi menitik beratkan dari sudut um, apa ni ilmu bagaimana anak-anak generasi muda di sana perlu di, di uh, apa ni uh, di di, di, di pendedahan berterusan uh, dari segi bahasa budaya dan sebagainya so saya, saya rasa uh, fakulti punya Islam uh, di kita oleh Dr Razak dan Dr Faiz ni ada dan Dr Haziah eh, ya melakukan kajian dan sebagainya so ini adalah uh, apa ni uh, pendekatan yang saya rasa sangat uh, penting yang cuba di, uh, ditekankan oleh arwah untuk ada experiential learning pada kanak-kanak tersebut -kanak untuk mengenali uh, dengan lebih dekat budaya dan bahasa. Itulah yang sempat saya, saya komen. Terima kasih Dr. Razak. Sama-sama. Terima kasih banyak uh, Prof. <coughs> Datuk Rukiah. Kita hubungan UKM insyaAllah akan berterusan. Uh, terutama dalam pembangunan komuniti dan pemodenan atau yang kita sebut sebagai knowledge transfer uh, terhadap pembangunan Pondok Bantan itu sendiri kerana di situ ada lebih kurang 1,000 data terbaru 1,800 pelajar uh, Muslim yang belajar daripada tadika sehinggalah ke peringkat uh, sekolah tinggi ya jadi sumbangan kita daripada Malaysia amat di alu-alukan dan insya-Allah akan ada lawatan lagi kita boleh jemput nanti uh, Datuk eh kawan-kawan di sini yang nak berkunjung ke Nakon uh, satu komuniti muslim yang menarik. Eh uh, Rahmatullah ada nak cakap ke? Sila, sekejap. Sebelum saya nak tutup. Prah Rahmatullah ialah uh, Cuba buka tu buka unmute unmute tak dengar Prof Kena unmute okay, tu okay. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam uh, Apa ni Yalah Apa ni Kita memang Apa tu Kehilangan benar lah Dan uh, Apa ni uh, Apa tu Tan Sri Apa tu Suri. Sorry. ni kan ialah uh, kehilangan uh, satu kehilangan besar. Sebenarnya kalau kita tengok dari segi psikologi point of view, kan dia salah satu orang yang macam satu contoh yang model yang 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 terbaik lah yang kita boleh tonjolkan di masa sekarang sebab dia uh, apa ni uh, saya sebenarnya abang-abang saya di Bangkok. Saya asal asal lahir di Thailand tapi uh, apa ni pernah dibesarkan di petani juga lah. Jadi Uh, tapi abang-abang saya memang kenal apa ni suri lah, dan uh, abang saya seorang ni yang pernah uh, bersama-sama dengan beliau ke rengun uh, sebab dia apa ni uh, uh, dia menjalankan apa tu uh, masalah dengan rohinya apa semua kan dia meminta bantuan abang saya lah sebab abang saya uh, selalu sangat pergi ke burma jadi <tuh> uh, dan juga abang lain uh, di, dengan Islamic Center di Uh, Sun Kang di Bangkok tu pun dia orang ada involve tapi saya sendiri tidaklah sebab saya <laughs> junior kan sikit kan Walau bagaimanapun saya nak ingat ada uh, apa ni kita penting melihat dia sebagai satu uh, model yang apa ni pertengahan bermakna tidak begi, tidak ekstremis tapi uh, begitu mahir dalam apa ni bahasa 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 Inggeris uh, berpidato banyak dia punya contoh-contoh tu yang kita perlu apa ni eh uh, tonjolkanlah sebagai satu apa tu uh, pemimpin Islam sejagatlah waktu ini kan dan juga ke apa ni walaupun dia punya uh, uh, basic dia datang daripada sekolah pondok kan Makna di situ maknanya dia dapat uh, kata apa menandingi apa tu uh, dia punya level dia level dia go very high jadi saya rasa itu yang mungkin kita perlu lihat jugalah kalau boleh kita buat study ke apa tengok dia punya bagaimana dia dapat apa tu uh, menonjolkan dia punya kebolehan tu kan sambil mempunyai satu uh, uh, rasa tawaduk dia orang yang baik mana tak pernah kita dengar orang apa mengkritik dia punya apa ni tingkah laku ke apa dia memang baik dengan orang yang peringkat mana pun jadi ini satu benda yang yang penting yang kita lihatlah apa ni sebab dia dekat dengan kita kan contoh dia Uh, kalau katalah kita tengok sahabat-sahabat nabi ke apa jauh sangat. Ini dekat sekarang ni kan. So the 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 reason, the reason apa tu uh, contoh yang baik. Mungkin kita boleh lihat dari segitulah, itu yang saya nak sebut tu. Terima kasih S banyak. Terima kasih, Terima kasih banyak. banyak. Saya ingat point tu kita catik tentang sikap dan psikologi yang wujud Dr. Rosfa. Sila sekejap. Sudung saya tutup. Dr. Rosfa sila. Selamat. Banyak mengkaji salam. Terima kasih. Uh, saya ucap tanya kepada Abim dan uh, Rusdi dengan jukan uh, forum pada malam ni. Saya saya sempat pergi melihat ke Pondok Banten dibawa oleh uh, saudara rasa Razak, Razak pada malam. Uh, memang kalau melihat pondok itu memang satu satu perubahan satu reformasi yang hebat. Uh, satu pondok yang betul-betul moden. Uh, yang saya punya pendeknya. Uh, yang uh, spontan apabila melihat pondok jauh itu dan apabila melihat um, nama ni sumbangan beliau dan sebagainya yang diperkatakan malam ini saya berharaplah semua perbincangan pada malam ini dapat dikumpulkan sunting disusun baik-baik dan dibukukanlah dan diterbitkan oleh Abim ya. kerana suruh ayam press terbit pun boleh juga ya. Jadi, kita untuk kita untuk penerbit UIA untuk terbitkan supaya perkembangan beliau itu dapat didokumentasikan dengan sebaiknya dan dapat kekal untuk uh, untuk rekod dan dapat didikmati dan dihayati pada generasi pada masa akan datang. Terima kasih. Terima kasih. Apa saya ingat soalan untuk Datuk Rukiyah. lah apa perancangan UKM dengan uh, seterusnya ni kita menunggu bajet UKM saja ni. Sila <laughs> <cela> ke ada rancangan terdekat ya? Tak ada. Buat masa ni kita baru uh, pada Oktober 2011 um, Kita ada uh, buat MOU dengan apa ni uh, Pulau Pantan sebab kita dah selesai punya uh, dua tahun LOI di mana kita ada dua kali program uh, kembara Pulau Pantan 1.0 dengan 1 uh, 2.0 yang kita ada buat di masyarakat kita ada buat knowledge transfer program uh, knowledge transfer program yang kita dah buat tu pasal tentang apa ni tourism Islamic tourism yang mana pakar-pakar kita bantu komuniti di sana uh, kita dah bawa pelajar di sana satu bas di sana is a joint effort uh, Belajar Beraci Merlang uh, Ada lawatan Sambil belajar Selama seminggu Di UKM Dan cadangan dia Sepatutnya 2020 ni Kita buat satu lagi Program yang sama Tapi duduk lebih lama Dan fokus kepada Bahasa Melayu Dan Bahasa Arab uh, uh, Program tu Tapi kita tak dapat Jalankan sebabkan covid jadi mungkin uh, kita akan tengok balik dekat MOU kita tu saya tak selesai ada dua tahun so 2020 sampai 2021 so hopefully by next year tengok kalau kita boleh buat dan uh, saya rasa masih ada lagi program yang uh, apa ni uh, melawat tu yang pelajar kita pergi internship dan mungkin kita boleh ubah dia kepada online ada uh, yeah. dan sebagainya so kena kena uh, pihak saya insyaallah akan cuba tengok balik macam mana cara yang kita nak buat dalam norma baru ni lah sebab yeah. Uh, banyak benda kita tak boleh nak pergi face to face kan So kena yeah. ter terbaru lah Itu je lah yang saya dapat bantu Pada masa ni yeah. Yeah. Terima kasih Datuk Rokia uh, Saya rasa Datuk Rukiah dah terjatuh hati Dengan Nakon Dan Pondok uh, pondok Bantan eh. Saya rasa uh, Beliau dah tiga kali ke sana Dan kami sama-sama yeah. Berapa kali dah Datuk? dekat lima, enam kali ni. Oh di mana? Oh. <laughs> oh, ini dah dah menjadi orang panggil dah. Saya ingat mesti ada sesuatu yang menarik hati beliau dan uh, kita sama-sama naik van merentas uh, Songkla dan seumpamanya dan itu kenangan yang amat uh, apa? Uh, kenangan ikimat masyarakat kita ya. Eh. Jadi saya ingat kita masa dah terlambat cuma saya tidak ada, saya nak bagi semenit dua kepada panel kita untuk membuat rumusan. Saya silakan dulu Dr. Farid kemudian Achan, sila. Terima kasih kepada Dr. Razak. Saya pun uh, mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada pihak pengaju dan saya melihat uh, pandangan dan juga komen yang diberikan oleh Uh, peserta yang yang menyertai forum pada malam ini sangat uh, uh, bagus sekali uh, komen yang diberikan khususnya kepada uh, Allah Ya Rahman, Dr. Surin kita uh, melihat uh, tokoh ini seperti mana yang banyak disebutkan tadi sebagai seorang tokoh yang uh, sangat hebat ya, seperti mana yang Rahmatullah sebut tadi uh, satu uh, ...figura yang perlu dicontohi kan eh, yang amat dekat dengan kita saya tertarik dengan uh, statement yang diberikan itu dan semasa saya membaca kisah-kisah dan juga melihat uh, YouTube a uh, ucapan-ucapan yang diberikan oleh uh, Dr Surin uh, um, sangat membanggakanlah dia punya pemikiran dan juga uh, sambutan yang diberikan kepada beliau dan satu perkara yang boleh kita uh, sebutkan dalam dalam komen yang terakhir ini ialah uh, apa kesungguhan beliau. Kesungguhan beliau sejak daripada belajar uh, tidak pernah mengenal erti penat dan sampai ke peringkat akhir ke seperti mana yang disebutkan oleh uh, Datuk um, Ismail Ibrahim menyatakan bahawa dalam saat-saat nak memberi ceramah yang beliau dijemput oleh Allah Subhanahu Mananya dia ni uh, bukan saja doktor yang ada onkol, dia juga seorang ahli akademik, seorang tokoh uh, apa, reformis yang yang boleh selalu disebut sebagai uh, onkol dalam uh, tak pernah kenal erti pernah uh, bila kita pergi berjumpa dengan Ustaz Ibrahim Kuantan uh, salah seorang guru di Kuantan uh, itu yang disebutkan Doktor Suri ini tak pernah kenal erti pernah balik daripada Bangkok sampai ke uh, Pondok Bantan ada program pada keesokan pada keesokannya malam tu boleh lagi jemput beberapa orang ustaz untuk datang mesyuarat untuk membincangkan apa perkara yang uh, perlu dilakukan pada keesokan hari dan itu yang sangat mengagumkan kita bila kita dengar cerita yang diberikan kepada Dr. Sri kita mengharapkan uh, seperti yang disebutkan tadi semoga beliau bersama-sama dengan Uh, para soleh, uh, para ambiak dan sebagainya. Wallahu a'lam. Jazakallah khairan. Uh, Dr. Muhammad No ada lagi ke? Dr. Muhammad Noor Manuti ada? Uh, sementara itu kita dengar ada. Uh, oh, da dah habis. Eh, lagi okay. eh? Ha, sekejap, dengar Abdul Razak uh, Achan Abdul Razak Pandang Sila Oh, ada lagi? Ha, sekejap Saya ada tetamu datang Oh, gitu, sekejap Ah, ha. ha, adik saya datang, dah hasil Ya, ya. Apa? Kita, kita apa? nak minta tutup sekejap. Okey, sila. Dah dah. Sila Syekh Acan, Acan. Saya dulu ke Dr. Ah. Prof. dulu ni? Ah, Acan dulu. Achan, saya Acan, dulu. Acan. terima kasih. Okey, uh, sebagai penutup bagi saya, uh, saya saya dapati uh, bahawa Dr. Suri ini uh, mempunyai komitmen yang tinggi untuk membangun masyarakat uh, umat Islam uh, uh, dan juga dalam usahanya pengimajan semula uh, umat Islam di Thailand khususnya supaya uh, dipandang positif oleh uh, bangsa lain terutamanya bangsa Thai kerana kita maklum bahawa umat Islam di mana-mana pun uh, di Dipinggirkan, dimajenaliskan. Ini mungkin berbeza dengan di konteks di Malaysia, tapi sebagai minoriti kita rasa uh, ini di antara perkara yang yang menjadi agenda kami supaya kami berdiri sama tinggi dan uh, duduk sama rendah dengan dengan uh, golongan majoriti dalam sebuah negara. Saya rasa, Dr. Surin cuba membuat satu perkara yang boleh memberi kesedaran dan memberi contoh teladan baik kepada para uh, penggubal uh, polisi negara di antara peringkat negara orang-orang yang berkuasa mempunyai mandat supaya mereka uh, mencontohi apa yang beliau telah uh, laksanakan uh, sedikit sebagai pengakhiran saya saya yakin juga bahawa dalam masa yang sama sebagai Manusia biasa beliau juga tidak lari daripada uh, salah dan silapnya dan justru itu saya dapati bahawa ada sebahagian uh, orang yang tidak begitu suka pada beliau. Saya rasa ini adalah perkara biasa sebagai manusia biasa ada salah dan silap dan jadi uh, kita ambil saja yang baik yang jernih dan buang saja yang keruk. Uh, itu antara apa yang saya Mau kongsi bersama pada malam ini Sekian terima kasih juga Sekali lagi kepada Abim Kepada Sedara Muhammad Faizal Kepada uh, penganjur Dan UKM dan saya harap Supaya hubungan uh, Silaturrahim di antara Kami di Selatan Thailand dengan Malaysia Dan juga di Indonesia seterusnya Berjalan lancar dan projek Perancangan untuk uh, Melahirkan uh, Kajian um, Uh, Ese makalah akademik akan dapat dilaksanakan dalam masa terdekat Sekian bagi lahitaufik walidayah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih banyak kepada uh, Achan, uh, Abdul Razak Malam ini kita bertuah kerana kita mempunyai jaringan kerjasama baru Terutama daripada oh. Pak Habib di Indonesia saya fikir eh uh, latar ini satu tempat baru kita ke ke Indonesia pula ada rangkaian baru ni uh, insyaallah dan mungkin dengan Dr Rosfa dari UAE yang um, boleh kita bergembeling dalam satu gerakan bagi uh, meningkatkan sumbangan kita eh, kepada masyarakat minoriti muslim di Thailand terutamanya jadi Syabat. Uh, saya waktu berhubung dengan adik-beradiknya adik-beradik Surin uh, Waida huwa, Waida uh, sister Waida dengan Abdul Hakim saya bertanya tentang uh, sifat abangnya ini beliau berkata bahawa ia seperti seorang yang seorang yang sentiasa berkejaran seperti seumpama tidak ada waktu uh, waktunya terlalu singkat seorang seorang begitu kalau kita waktu singkat kerja terlalu banyak. Jadi sifatnya itu tidak uh, sifatnya se seorang yang sentiasa uh, berkejar-kejaran untuk menyelesaikan sesuatu. Uh, jadi itu sifat yang dilihat pada sifat abangnya. Dan saya fikir barangkali beliau sudah uh, melihat uh, bahawa waktunya tidak begitu banyak dan beliau harus uh, menyumbang sebanyak mungkin uh, dalam tempoh yang beliau ada uh, dalam kehidupannya. Saya silakan Dr. Maknum Manuti, uh, pengurusi Ikatan Cendekawan uh, Muslim Malaysia untuk terusnya menutup terus uh, forum kita. Fadal masykur. Ya, Alhamdulillah saya pohon maaf sebentar tadi kerana adik saya datang, saya ada urusan sedikit. Dia menunggu lama. Jadi salah satu keistimewaan uh, webinar ini kita ada freedom untuk keluar sebentar tanpa banyak sekatan. Jadi itu saya mohon maaf dan saya lupa nak sebut tadi. Dan saya merasa bahawa malam bahawa pada malam ini kita bersyukur kepada Allah kerana pandangan-pandangan yang begitu komprehensif bernas dan kita telah dapat melihat agenda-agenda agenda tindakan yang akan dapat dilakukan termasuk di Thailand, di Malaysia dan juga di Indonesia. Saya rasa figur ASEAN ini yang merupakan figur figura Mithali wajarlah diabadikan dalam bentuk seminar pemikiran oleh semua institusi university dan institusi penyelidikan. Uh, di dalam negara-negara ASEAN, uh, kita ambil kesempatan dengan figure yang hebat ini untuk kita mempertautkan silaturahimi sesama kita. Tetapi yang penting lagi ialah uh, waktu ini kita sedang uh, menyemarakkan Fikud Ta'ayush As-Silmi maka figure seperti Dr. Fitzwan ini adalah contoh yang paling baik untuk kita terus abadikan di halayak ramai, di peringkat akademik, semi-akademik dan juga di peringkat awam kerana uh, azanahnya adalah uh, sangat bernilai saya rasa untuk memberi sumbangan kepada ASEAN dan dapat mensejahterakan uh, masyarakat berbilang kaum berbilang bahasa, budaya, berbilang budaya jadi saya berhenti di sini saya ucapkan syabas dan tahniah kepada moderator dan rakan-rakan Uh, Mudah-mudahan insyaAllah kita berjumpa lagi dalam program akan datang. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Kita telah sampai ke penghujung uh, forum. Saya mohon maaf masa terlalu lama tapi kita cuba panjang. Kita dah tak boleh lagi lanjutkan dah sebelas setengah. Uh, kebiasaan kita, acara kita sehingga sepuluh setengah saja tapi memandangkan penting kita mendengar uh, pelbagai input daripada pelbagai rakan-rakan dan pengkaji saya ingat ini antara forum pertama yang membuka minda dan juga pengetahuan kita dan sebenarnya sebagaimana disebut oleh pihak UKM telah mempunyai hubungan yang amat rapat dengan keluarga dan juga institusi uh, yang diwarisi oleh uh, berkaitan dengan Dr Surin dan saya berpendapat, saya ingin suruh kepada Prof. Datuk Rukyah uh, untuk kita boleh menganjurkan satu siri yang sama mendekatkan uh, pewarisnya seperti sekarang ini nama adik Dr. Suri, nama sister Huaydiah untuk berada dalam satu siri diskusi bersama-sama dengan komuniti Muslim kita di Malaysia ini dan uh, beliau boleh berbicara dalam bahasa Inggeris dengan baik dan barangkali boleh lagi men, men, mendalamkan lagi ha, kefahaman kita tentang uh, sumbangan dan juga bagaimana penglibatan uh, masyarakat muslim di minoriti di sana dalam membangunkan uh, kekuatan diri mereka di tengah-tengah ha, masyarakat yang pelbagai yang dengan cabaran yang tersendiri. Jadi kita dalam menilai Allahyarham Suri ni kita harus memahami konteks beliau yang tidak sama dengan konteks kita sebagai masyarakat yang majoriti. Beliau mempunyai limitasi-limitasinya tersendiri dan dalam limitasi itu beliau berjaya sebagaimana yang telah dicapai dalam dalam sebagaimana yang telah kita bincangkan pada malam ini. Jadi itu saja sebagai kata-kata akhir. Uh, kita mempunyai brother Jalaluddin uh, di Bangkok insya-Allah kita terus berhubung yang begitu rapat dengan uh, almarhum ya serta yang penting juga tadi saya tengok dalam chat uh, bagaimana kita dia kata uh, bagaimana untuk kita melahirkan lebih ramai surin muda. Uh, ini salah satu lagi uh, projek yang kali yang perlu diambil alih oleh uh, gerakan ABIM lah sebagai guna apa pertubuhan belia barangkali boleh diwujudkan satu projek uh, pembangunan nilai-nilai kesurinan itu dalam di kalangan generasi kita hari ini. Saya ingat itu saja. Kita akhiri hmm? dengan membaca surah hmm? Wal Asri. Oh, belum. Bismillahirrahmanirrahim. Belum. (وَالْعَصْرِ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خسر إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ ۖ